This. This. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومطاعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, syukur pada Allah sebab pada malam ini insya-Allah kita akan dapat mulakan satu majlis yang baru. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberi taufik dan hidayah kepada kita untuk bermula dengan baik dan berkesudahan dengan baik. Masa tak banyak, cumanya dengar tak? Biasanya masa tak banyak, dan saya duduk tengah fikir bagaimana kita nak conduct kelas ni. Kita punya target ialah Kitabul Iman. Kitabul Iman berdasarkan mukhtasar yang dibuat oleh Imam Nawawi rahmatullahi alaih. Imam Nawawi ni antara ulama yang mana telah ikhtisar hadis-hadis yang ada dalam Sahih Muslim. Selepas beliau mensyarahkan keseluruhan hadis dalam Muslim yang mana bilangannya lebih kurang ada 12,000 hadis yang berulang, setengah kata 8,000. Ala kullin, benda ni berdasarkan penomboran yang berbeza, tetapi itulah orang kata hadis yang adanya. Jadi dalam mukhtasar beliau ada lebih kurang 4,000 hadis. Dalam mukhtasar beliau ada lebih kurang 4,000 hadis. Dan untuk Kitabul Iman, dalam mukhtasar beliau ada lebih kurang dalam 300 lebih hadis. Dan itu merupakan nombor dan bilangan yang besar lah sebenarnya. Cumanya lagi, dalam edisi yang lengkap ada lebih kurang dari 500 lebih hadis. Edisi yang lengkap. So Imam Nawawi rahmatullahi alaih dah
buanglah perkara-perkara yang pada pandangan beliau dah ada dalam mukhtasar beliau yang tidak perlu sangat. Jadi still bilangan dia banyaklah. Ala kullin, hari ni sebelum saya datang, saya fikir baiklah kita syarah dengan agak detail dan kita tidak terkejar-kejar. Kalau ada rezeki, tak habis saya masih hidup panjang umur, kita akan buat live je lah daripada Jordan. Tak, kita akan tentukan satu masa yang mana tuan-tuan rasa ada masa. Ataupun kalau tak nak live, kita record je lah. Macam biasa yang kita duk buat kat Jordan. Tapi mungkin kalau record saja orang tak rasa syok. Tapi kalau tengok live, at least walaupun duk jauh, dia rasa dia hadir dalam majlis tersebut. Alakulim, benda ni panjang lagi yang boleh kita bincangkan. Tapi memang saya niat untuk saya buat lah. Jadi tuan-tuan, satu lagi ialah masa di perkampungan sunnah tahun lepas, saya punya slot kena pasal Sahih Muslim dan keistimewaan Sahih Muslim. Jadi sebagai mukaddimah, tuan-tuan balik tengok waktu lah, saya memang tak sempat. Even saya sendiri, saya dengar video saya balik hari ni sebelum saya datang, saya nak tengok apa yang saya dah cakap dalam tu, apa yang saya tak cakap. Dan saya rasa okey lah kot untuk mukaddimah dalam masa satu jam, tak berkaitan dengan Imam Muslim, kitab dia, apakah keistimewaan kitab Imam Muslim rahmatullah alaih. Jadi saya rasa cukup lah kot. Dan satu lagi, Imam Muslim antara kelebihan beliau ialah beliau telah mulakan kitab beliau dengan mukaddimah. Dan mukaddimah Sahih Muslim ni merupakan satu mukaddimah yang penting. Tetapi mukaddimah tersebut ialah mukaddimah yang agak akademik, disyarahkan oleh para ulama, bahkan ada satu kitab dua jilid lengkap berkaitan dengan mukaddimah Sahih Imam Muslim sahaja, iaitu Qurratu Ainil Muhtaj, Syarah Mukaddimah Muslim Ibn Al-Hajjaj oleh Syekh Muhammad bin Adam Al-Atyubi, hafizahullah, masih lagi hidup, dalam dua jilid. Dan tak silap saya juga, Maulana Asri kita, dia pernah buat syarah mukaddimah Sahih Muslim dulu di Bangi, tak silap saya. Cuma saya tak tahulah habis ataupun tidak mukaddimah tersebut disyarahkan. Jadi tuan-tuan, saya mengihalahkan, saya menujukan tuan-tuan semua kepada dua benda ni. Yang pertama sekali ialah kepada mukaddimah Sahih Muslim yang disyarahkan oleh Maulana Asri, dan yang kedua ialah orang kata mukaddimah berkaitan dengan Imam Muslim dan kitabnya semasa di perkampungan sunnah pada tahun lepas. So pada hari ini kita boleh masuk kitab terus. Tuan-tuan, bismillahirrahmanirrahim. Saya belajar Sahih Muslim secara lengkap alhamdulillah daripada dua orang guru semasa di South Africa. Dan semasa saya berada di Mesir, saya pernah dengar sebahagian daripada Sahih Muslim tetapi tidak habis daripada guru kami di sana. Cuma ala kullin, dengan sanad yang muttasil kepada Imam Muslim, kemudian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan mulakan dengan bacaan kitab. Cumanya Imam Muslim rahmatullah alaih, selepas dia habis daripada mukaddimah, ada satu kenyataan. Dia kata, qala al-imam Muslim Ibn Hussein, bukan Muslim Ibn Al-Hajjaj Ibn Muslim, Muslim Ibn Hajjaj Ibn Muslim An-Naisaburi dan seumpamanya. Cuma selepas disebut nama Imam Muslim rahmatullahi alaih, dalam setengah nuskah kitab disebut radhiyallahu ta'ala anhu. Dalam banyak nuskah disebut rahimahullah. Antara nuskah yang baik ialah nuskah Istanbul di Turki, dalam tiga jilid, antara nuskah yang paling baik. Tapi tidak ada nombor, tidak ada apa, memang macam nuskah lama betul. Tiga jilid, dalam tu disebut rahimahullah. Dalam nuskah Syekh Nazar Al-Faryabi yang dicetak oleh Dar Tayyibah, juga disebut rahimahullah. Tetapi dalam kebanyakan nuskah India dan juga Pakistan disebut radhiyallahu ta'ala anhum. Jadi tuan-tuan,
perbahasan yang disebut oleh para ulama, boleh tak radhiyallahu ta'ala anhu digunakan untuk selain daripada para sahabat? Dan boleh tak kenyataan alaihi salam digunakan untuk selain daripada nabi-nabi alaihi salatu wassalam? Ini antara perkara yang dibahaskan oleh para ulama. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah ditanya oleh para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum, bagaimana untuk berselawat kepada baginda? Bagaimana untuk berselawat kepada baginda? Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengajar kepada para sahabat yang kita panggil selawat Ibrahimiyah, durud Ibrahim. Jadi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ada beberapa lafaz lah berbeza di sana sini, tapi secara umumnya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ada setengah riwayat kata innaka Hamidum Majid. Kemudian Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Secara umum itu yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala pun dalam Quran. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan hendaklah kamu memberi salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat datang tanya Nabi kan, ya Rasulullah, adapun salam kami tahu, bagaimana nak bagi salam? Assalamualaikum, assalamu alayka. Tetapi selawat ni kami tak tahu. Itu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar, durud Ibrahim ataupun selawat Ibrahimiyah. Kata para ulama, dalam hidup sekali wajib untuk kita berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau apabila nama baginda disebut, sekali wajib untuk kita berselawat ke atas Nabi. Kalau dalam satu majlis sekali sahaja nama Nabi disebut, maka menjadi kewajipan untuk kita jawab ataupun untuk kita berselawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sekali. Tetapi kalaulah berkali-kali tak disebut di dalam satu majlis, maka sekali wajib untuk kita berselawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan berkali-kali juga adalah sunat untuk kita berselawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cumanya tuan-tuan, ustaz kami kata dalam Dauratul Hadis kita orang mengaji lebih kurang dalam 8 jam satu hari untuk tempoh lebih kurang 10 bulan. Tak, setiap hari didengar nama Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian diselawati ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mungkinlah tempoh satu tahun itu lebih, yang paling banyak selawat berbanding dengan seluruh kehidupan kita pun. Jadi tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu dalam satu hadis, siapa yang mana berselawat ke atasku sekali, Allah Subhanahu wa taala akan berselawat ke atasnya sebanyak 10 kali. Dan selawat daripada Allah Subhanahu wa taala ialah keberkatan, dak keampunan, rahmat. Ini merupakan satu nikmat yang besar. Orang yang mana mereka dapat duduk di dalam majlis yang mana apabila disebut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka menselawati ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apakah lagi keberkatan ataupun apakah lagi ganjaran fadilat yang lebih besar daripada itu. Jadi tuan-tuan, setengah riwayat ada sahabat tanya, ya Rasulullah, aku bila aku berdoa, aku akan berselawat ke atas engkau dan aku akan berdoa lah untuk diri aku, kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Maka banyak mana yang mana perlu aku doa dan banyak mana yang mana perlu aku selawat ke atas engkau. Sembang punya sembang, sembang punya sembang. Dan sekali sahabat tu kata, aku akan jadikan keseluruhan doa aku ialah selawat dan salam ke atas engkau, wahai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi isu yang timbul, boleh tak kita sebut selain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun anbiya yang lain alaihi wassalatu wassalam, kita sebut alaihi salam, alaihi salam. Biasanya menjadi tabiat saya jugalah, apabila kita sebut keluarga Ali Bait, kita akan sebut dengan alaihi salam ataupun alaihi salam. Fatimah alaihi salam, Hasan Husain alaihi wassalam. Bahkan dalam setengah nuskah kitab, dah apabila datang nama Ali Bait ini disebut alaihi salam, alaihi salam, alaihi wassalam. Ali radhiyallahu ta'ala anhu memang jarang disebut sebagai alaihi salam. Paling tinggi pun disebut Imam Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Tetapi nak sebut Ali alaihi salam memang agak jarang, bahkan hampir tidaklah saya rasa dalam hidup saya. Tetapi kalau Hasan Husain memang agak kerap disebut alaihi wassalam. Fatimah alaihi salam, ini antara yang kerap yang saya sebut. Jadi boleh tak boleh tuan-tuan?
Jadi bila saya sebut, biasanya boleh lah dah. Takkan tuan-tuan nak kata saya buat benda yang tak boleh pula. Jadi memang para ulama khilaf. Ada sebahagian ulama yang melihat kepada asal masalah. Asal masalah ialah alaihi salam merupakan doa semoga Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan keselamatan, keamanan kepada nama-nama yang disebut ni. Itu dari sudut asal masalah. Tapi ada juga orang yang mana dia guna benda tersebut last sekali dengan i'tiqad yang mana melampaui batas. Sebagaimana Syiah yang mana mereka mengangkat ahli bait ini ke arah ataupun ke satu darjat, ke satu level yang mana pada mereka lebih kurang sama dengan nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam, imam-imam mereka, ataupun sebahagian daripada mereka memang i'tiqad bahawasanya keluarga nabi, ahli bait ini dan juga imam-imam selepas itu ada di kalangan mereka lebih afdal daripada nabi-nabi yang lain pun. Jadi bila kita tengok dari sudut i'tiqad itu, benda ini tidak sepatutnya disebarkan di dalam masyarakat. Takut orang awam bila mereka dengar salah faham. Orang awam bila mereka dengar salah faham. Oh, Ali alaihi salam, Fatimah alaihi salam, Hasan Hussein alaihi salam, dak masuk pula dengan dakwah Syiah di sana sini dengan pamphlet, dengan artikel-artikel itu ini, jadi menyebabkan salah faham di kalangan orang awam. Jadi saddan lidzari'ah, untuk menutup pintu ini, para ulama mengatakan bahawasanya kita gunakan khusus alaihi salam alaihi salam ni kepada siapa? Kepada nabi-nabi alaihi wassalatu wassalam. Cuma hari ni bila saya baca tuan-tuan, ada satu perkara yang mana mencuit hati saya. Buku yang saya bawa, kita akan bawa ni ialah Tuhfatul Mun'im, Syarah Sahih Muslim oleh satu orang Maulana daripada Pakistan, Maulana Fadhal Muhammad Sahib, guru kepada ramai guru-guru kami di Jamiah Jamiatul Ulum Al-Islamiyah Binary Town di Karachi. Cuma dia kata apa tuan-tuan? Dia kata Nabi dah ajar selawat Ibrahimiyah kepada kita semua. Dan ahli sunnah wal jamaah memang mereka menjagalah selawat-selawat tersebut dalam amalan mereka, mereka sebarkan, mereka ajar benda tu. Tetapi ada juga ahli bid'ah yang mana mereka reka selawat mereka sendiri. Hari ni ada orang hantar mesej pada saya tanya, "Dak, selawat ni boleh tak untuk dibaca?" Saya kata saya tak check lagi lah selawat tersebut boleh dibaca atau maksudnya ada asal daripada sunnah ataupun tidak. Cuma dari sudut maksudnya baiklah. Ya Allah, aku berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan selawat yang mana tuwasiul arzak, yang mana akan menjadi sebab untuk rezeki akan bertambah, rezeki akan melimpah ruah. Sebab benda ini ialah maksud daripada selawat dan salam daripada Allah ke atas hamba dia bila dia berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dari sudut maksud tak ada masalah. Tetapi apa yang Syekh kata, ada golongan bid'ah ni yang mana mereka suka mereka-reka selawat dan meninggalkan selawat yang telah diajar oleh baginda Nabi SAW dengan alasan selawat, doa, kita boleh reka, tak ada masalah. Tapi yang masalahnya pula tuan-tuan, mereka telah memaksa kita untuk kita berselawat dengan selawat tu. Apabila kita cuba untuk kembalikan umat kepada selawat asal yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata apa? Dia kata ni geng-geng benci Nabi ni. Ha, dia kata ni geng-geng benci Nabi. Tovo ilzam lagate hai ke ye shakhs durud nahi manta. Dia kata puak ni tak suka selawat pada Nabi ni. Sama juga dengan geng yang mana bila kita zikir slow-slow dan kita bahaskan adakah zikir kuat selepas solat dengan suara yang nyaring mengganggu orang yang semayang. Tak, ini adalah sunnah ataupun bid'ah. Dia kata, geng-geng ni mengharamkan zikir. Ada. Orang yang mana ada serban besar cakap macam tu. Jawatan yang paling tinggi tak, di satu negara di timur tengah sana. Dia tulis buku, tak, golongan mutasyadidun, golongan yang ekstrim ni, dan antara 20 sifat-sifat utama mereka. Buku tu keluar dalam pasaran, dalam masa beberapa hari ditarik balik. Kementerian Wakaf keluarkan guna duit am untuk cetak buku macam tu. Tetapi kerana ramai ulama yang masih ada pada waktu tersebut menentang, ulama yang satu puak lagi lah menentang-menentang, buku ditarik balik. Tapi bila kerajaan Sisi berkuasa sekarang, buku tu cetak balik. Dan ulama-ulama yang hak ramai telah keluar daripada negara, nak dibunuh dan seumpamanya. Jadi buku tu dicetak balik.
Antara benda yang dia cakap, geng-geng ni benci Nabi. Dan yang kedua, geng-geng ni mengharamkan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak tak tuan-tuan? Benda ni bukan berlaku di satu tempat dalam dunia saja. Rupanya di tempat lain pun ada, di tempat kita pun ada. Antara lagi tanda mutasyadidin di sisi mereka ialah jubah singkat, wanita pakai purdah, janggut panjang. Na'udzubillah. Puak-puak ni sebenarnya bukan memperjuangkan agama yang betul pun. Sebenarnya puak-puak ni ialah memusuhi sunnah Nabi SAW dan nak meredakan orang kafir. Dia jadikan ini sebagai tanda golongan yang ekstrim dalam kehidupan dan tidak layak untuk duduk di dalam masyarakat pun. Kerana golongan inilah yang last sekali akan letupkan diri, dah akan bom sana sini. Ajib batnya. Benda ni merupakan benda yang berlaku di sana sini tuan-tuan. Di Malaysia pun ada orang yang mana gunakan hujah-hujah bodoh tu dah untuk mengatakan golongan ni golongan ekstrim. Di Timur Tengah pun ada. Di India Pakistan pun mungkin ada. Cuma di India Pakistan, mereka jaga sunnah dari sudut pakaian, dari sudut janggut, dari sudut purdah. Mereka jaga benda-benda tersebut. Jadi dia kata ada juga orang yang mana bila kita kritik zikir-zikir, selawat-selawat yang mana direka, mereka kata kita ni mengharamkan selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan masalah yang kedua ialah masalah radhiyallahu taala anhu. Radhiyallahu taala anhu ni tuan-tuan, radhiyallahu taala anhu ni biasanya digunakan untuk para sahabat. Allah Subhanahu wa taala sendiri yang iktiraf dalam Quran, Allah Subhanahu wa taala redha kepada mereka. Radhiyallahu anhum wa radu an. Allah redha kepada mereka dan mereka juga redha dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekarang boleh tak kita guna perkataan radhiyallahu taala anhu untuk ulama-ulama selain daripada para sahabat radhiyallahu taala anhum? Jadi dua pendapat macam tadi juga. Pendapat yang pertama ialah dari sudut bahasa, ini merupakan doa, iaitu semoga Allah meredai mereka. Dari sudut asal tak ada masalah. Cuma yang kedua, apa yang berlaku tuan-tuan? Yang kedua ialah kita gunakan lebih daripada had doa itu. Dia dah jadi macam darwasyah. Darwasyah ni dia jadi macam golongan sufi yang mana i'tiqad. Dak guru-guru mereka ni memang ada kedudukan yang tinggi. Dak bila mereka sebut Syekh fulan-fulan radhiyallahu ta'ala anhu, seolah-olah memang redha Allah tu dah sabit, dah establish untuk mereka sebagaimana redha Allah Subhanahu wa ta'ala kepada para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Syekh kata, ada ulama yang mana menyukai bid'ah ni. Setiap orang-orang yang macam nampak soleh, wali, orang-orang yang zuhud di kalangan mereka dan orang-orang yang macam senior-senior di kalangan mereka, mereka juga panggil dengan radhiyallahu anhu sayyidi syekh fulan radhiyallahu ta'ala anhu, dak sayyidi allamah fulan radhiyallahu ta'ala anhu. Dia kata apa? Ini merupakan satu perbuatan yang salah. Bahkan dia telah mula keluar daripada apa tuan-tuan? Daripada penggunaan bahasa biasa, iaitu sebagai doa sahaja. Sebab apa? Daripada kita ghulu kepada afadil, ulama-ulama ini menyebabkan kita akan mula tergelincir daripada lembah, tergelincir daripada dataran Islam, iman yang mana mu'tadil, pertengahan, kita akan tergelincir masuk ke dalam lembah hulu yang mana last sekali akan bawa kepada khurafat, bid'ah, syirik, sebagaimana disebut oleh Syekh Mu'allimi Yamani rahmatullahi alaih, min awsa'i awdiyatil batil al-ghulu fil afadil. Antara seluas-luas dak wallahu a'lam bis-shawab. Kitabul Iman. Tuan-tuan, penulis kitab-kitab hadis boleh dikategorikan kepada dua kategori. Satu yang menulis kitab-kitab hadis yang sahih dan satu lagi yang mana menulis kitab-kitab yang dinamakan sebagai sunan. Kitab sahih seperti sahih Imam Bukhari, sahih Imam Muslim. Kitab sunan biasanya melibatkan hukum hakam. Bermula daripada taharah, bersuci, kemudian salat, kemudian puasa, haji, zakat. Jadi setiap penulis mereka ada maksud tertentu daripada kitab-kitab yang mereka kumpulkan hadis di dalamnya dan kenapa mereka susun sedemikian rupa. Jadi Imam Bukhari rahmatullahi alaih, Imam Muslim rahmatullahi alaih ialah penulis dua kitab yang mana paling sahih selepas kitab Allah Subhanahu wa taala di bawah tiang langit ini.
Dan kalau kita tengok Imam Bukhari, Imam Muslim, mereka memulakan kitab mereka dengan Kitabul Iman. Memulakan kitab mereka dengan Kitabul Iman. Kecuali Imam Muslim, dia mulakan dengan Muqaddimah. Muqaddimah ni kita kata memanglah sebahagian daripada kitab, tetapi dia lebih kepada perbahasan akademik tentang syaratnya di dalam kitab, tentang hadis tu macam mana, perawi-perawi, dan isu jarh dan juga ta'dil, dan meruatkan hadis dengan makna. Jadi semua benda itu dibahaskan sebagai orang kata madkhal, sebagai orang kata pendahuluan untuk ilmu hadis. Adapun kitab yang sebenar ialah bermula dengan Kitabul Iman, yang mana mengumpulkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memang sebelum tu ada hadis telah dibawa, tetapi hadis-hadis tersebut ialah sebagai dalil bagi permasalahan-permasalahan akademik berkaitan dengan hadis. Imam Bukhari rahmatullahi alaih juga, dia telah mulakan kitab sahihnya dengan Kitabul Iman. Tetapi sebelum tu ada satu kitab, iaitu dinamakan sebagai Bad'ul Wahyi. Bad'ul Wahyi bahkan tidak disebut sebagai kitab pun. Disebut Bab Kaifa Kana Bad'ul Wahyi. Bagaimana permulaan wahyu. Ada lebih kurang dalam 6 ataupun 7 hadis. Dan kata para ulama, kerana ingin bagi tahu bahawasanya asal bagi iman itu ialah berdasarkan wahyu. Sebab iman ini merupakan tasdiq, benda yang mana kita percaya, kita yakini dalam hati kita. Dan biasanya benda yang kita percaya, kita yakini, benda yang mana kita tidak tengok dengan mata kasar kita. Tak, benda kita tengok dengan mata kasar kita, tak, benda kita boleh sentuh dengan panca indera kita, benda tu ma'ruf. Tetapi iman ni benda dalam hati yang mana kita perlu percaya, kita perlu yakin. Dan biasanya ia adalah melalui tariqus sama', dengan cara kita dengar, iaitu kita dengar wahyu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu dimulakan dengan beberapa hadis berkaitan dengan wahyu. Dan kalau kita tengok Mishkatul Masabih sebagai contoh, oleh Al-Khatib At-Tibrizi, dia juga telah mulakan kitab dia dengan Kitabul Iman. Cuma ada satu hadis dalam mukaddimah, iaitu hadis innamal a'malu binniyat, menceritakan tentang kepentingan niat. Jadi menunjukkan kepada kita bahawasanya Kitabul Iman ini merupakan satu perkara yang paling penting. Sebab apa tuan-tuan? Salat, puasa, haji, zakat tidak akan wujud dalam kehidupan kita kalau kita tidak beriman. Menunjukkan betapa pentingnya iman. Kalaulah manusia ada iman, walaupun pendosa macam mana pun dia, insya-Allah dia akan masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tidak akan sekali-kali sama orang yang mana kafir dengan orang yang mana ada di dalam hatinya la ilaha illallah, walaupun dia pendosa yang paling besar dalam dunia. Sebab dalam setengah riwayat kita akan jumpa nanti insya-Allah, dan apabila orang-orang yang mana ada iman dimasukkan ke dalam neraka disebabkan oleh dosa-dosa mereka, orang-orang kafir kata, "Baik, apa yang berlaku pada engkau? Dulu bukan kau ke yang kata la ilaha illallah ni ialah kunci syurga lah, itulah inilah." Allah tak suka orang mukmin untuk dihina dan diherdik. Allah buat keputusan, tuan-tuan, lama dah buat keputusan, tapi Allah Subhanahu Wa Taala suruh para malaikat untuk keluarkan daripada neraka orang yang mana di dalam hatinya ada walaupun sebesar zarah dan iman la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dikeluarkan dan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, itu pertama kenapa Kitabul Iman didahulukan. Dan yang kedua, kenapa Imam Muslim rahmatullahi alaih telah dahulukan Kitabul Iman ini dengan hadis Jibril. Hadis kedua yang disebut oleh Imam Nawawi rahmatullahi alaih di dalam hadis 40. Kerana tuan-tuan, berdasarkan kenyataan ramai para ulama, antaranya ialah Ulama Tibi rahmatullahi alaih, Qadhi Iyad rahmatullahi alaih, Mulla Ali Qari rahmatullahi alaih, mereka kata kerana apa? Kerana hadis Jibril ini dikira sebagai Ummus Sunnah, sebagaimana Al-Fatihah dikira sebagai Ummul Quran. Semua hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam telah dikhulasahkan di dalam hadis Jibril ini. Dikatakan hadis Jibril ini, yang mana Jibril alaihi salam datang tanya kepada Nabi apa itu iman, apa itu Islam, apa itu ihsan, tanda-tanda kiamat, ialah pada tahun ke-10 selepas Hajjatul Wada'. Pada tahun ke-10 selepas Hajjatul Wada', Jibril alaihi salam datang jumpa Nabi dan tanya soalan ni sebagai khulasah terhadap agama sebenar yang telah diutuskan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengannya. Nampak tak tuan-tuan? Pada Hajjatul Wada', Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat Allah redha Islam ini sebagai agama dan cara hidup. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Kemudian datang Jibril dalam bentuk hadis pula
telah buat khulasah ni. Nampak tak tuan-tuan? Jadi ia dinamakan sebagai Ummus Sunnah, sebagaimana Al-Fatihah dinamakan sebagai Ummul Quran. Apabila kita berbicara tentang Kitabul Iman, maka tidak boleh tidak kita kena tahu apa itu iman. Bila kita tahu apa itu iman, kita kena tahu apa itu Islam. Bila kita tahu apa itu iman, kita kena tahu apa itu kufur. Bila kita tahu apa itu Islam, tak, kita kena tahu apa itu bid'ah, sunnah. Jadi perbahasan-perbahasan ini biasanya ulama akan bahas secara panjang lebar di dalam permulaan Kitabul Iman. Jadi mukaddimah ni tuan-tuan memang kita tak boleh tinggal. Kita tak boleh nak skip terus baca hadis. Sebab kalau tidak ada mukaddimah ini tuan-tuan secara panjang lebar, kita akan jadi celaru dalam memahami hadis yang kadang-kadang nampak macam qadariyah, kadang-kadang nampak macam jabariyah. Nampak tak tuan-tuan? Sebelum kita ada mukaddimah yang solid, kita sepatutnya tidak masuk di dalam hadis-hadis di dalam Kitabul Iman. Jadi iman dari sudut bahasa berasal daripada perkataan alif mim nun. Amnun. Bukan amno, amnun. Sebab ada orang kan, dia kata, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang amno. Lepas tu orang pas pun jawab, udkhulu fisilmi kafah. Sepatutnya, tapi dia baca kapas. Tak? Masuk dalam Islam yang sempurna, seumpama pas. Patutnya kafah ialah keseluruhan dalam semua cabang-cabang Islam. Jadi, tuan-tuan kena faham. Amnun. Tak? Iman ialah amnun. Berasal daripada perkataan alif mim nun. Alif mim nun ni tuan-tuan maksudnya ialah aman. Dan aman ini lawannya ialah ketakutan. Dia datang daripada bab amina ya'manu, iaitu bab sami'a yasma'u. Tuan-tuan faham tak perkataan bab ini merupakan gardan, dia punya skill bagaimana perkataan-perkataan bahasa Arab ni tak kita baca. Jadi amina ya'man dia datang dengan maksud aman, iaitu rasa selamat, sejahtera, dan berlawanan dengan perasaan takut. Cumanya amana, tengok tadi saya baca amina ya'manu, sekarang dia ada amana imanan. Iman tu datang daripada perkataan amana imanan. Kaedah dalam bahasa Arab, apabila berlaku pertambahan huruf pada kata dasar sesuatu perkataan, mesti ada makna yang lebih berbanding dengan perkataan asal. Macam perkataan kita kata la masa, sentuh. La masa lebih dahlah. Tidak semata-mata sentuh dah. Dia ada perkataan lain. Jalasa, duduk. Tak, bila kata jalasa, mesti ada makna yang lebih berbanding dengan semata-mata duduk. Hak ni kita kena belajar saraf, iaitu apa? Etimologi bahasa zaman sekarang kan dia guna bahasa Arab sebut sarf, iaitu bagaimana asal usul perkataan dalam bahasa Arab. Jadi tuan-tuan, amana imanan maksudnya ialah kita memberi keamanan. Amana imanan, kita memberi keamanan. Dan apa maksud memberi keamanan? Amana imanan, dia dalam bahasa Arab dia boleh datang selepas itu dia akan masuk dengan perkataan lain sama ada dengan diri dia sendiri ataupun dia boleh masuk dengan perkataan lain melalui perantaraan huruf. Huruf ini kita namakan sebagai silah, iaitu penyambung antara dua perkataan. Wa amanahum min khawf. Surah apa tuan-tuan? Li'ilafi Quraisy, ilafihim rihlatash syita'i was-saif. Kemudian akhir Allah kata wa amanahum min khawf, iaitu Allah memberi keamanan kepada mereka. Tak, tidak ada ketakutan pada mereka daripada ketakutan. Amanahum. Perkataan amanahum. Terus. Perkataan tu terus masuk dengan perkataan selepasnya. Itu dinamakan sebagai muta'addi dengan diri dia sendiri. Allah menyelamatkan mereka daripada khauf, ketakutan. Kan? Orang kafir kan? Rihlatash syita'i was-saif. Mereka berdagang. Tak, mereka mengembara pada waktu panas dan juga pada waktu sejuk. Pada waktu panas, mereka akan pergi ke? Mereka akan pergi ke Syam, sebab Syam ni, Syria dan seumpamanya ada lebih sejuk. Pada musim sejuk, mereka akan pergi ke Yaman. Sebab di Syria, di Jordan, di Palestin, pada waktu tersebut ialah waktu yang sangat sejuk, ada salji. Jadi Yaman ni dia tahan sikit. Ini merupakan nikmat yang Allah SWT bagi kepada kaum Quraisy, musyrikin Makkah pada zaman dahulu.
wa amanahum min khauf. Allah Subhanahu wa taala telah memberi keamanan kepada mereka dalam perjalanan mereka pergi ke dua negara ini untuk tujuan kehidupan mereka daripada ketakutan. Kemudian dalam Quran juga amanar rasulu bima. Ada perkataan amana yang mana dimaksud dengan makna dengan huruf ba. Ini dinamakan silah dia, silah dengan ba. Jadi apabila masuk perkataan amana ataupun yu'minu dak dengan huruf ba, ia memberi maksud iqrar dan juga tasdiq. Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbih, iaitu para rasul mereka telah membenarkan, mereka telah meyakini apa yang Allah Subhanahu wa taala bagi dak ataupun turunkan kepada mereka daripada pihak Allah Subhanahu wa taala. Amana bi maksudnya ialah meyakini, iqrar, meyakini, tasdiq, membenarkan. Kullun amana billah wa malaikatihi wa rusulihi. Semua nabi-nabi tersebut mereka beriman dengan Allah, mereka beriman dengan kitab Allah, iaitu dengan maksud beriman di sini ialah iqrar, mengiyakan dan juga membenarkan. Dan perkataan amana juga tuan-tuan, dia boleh masuk dengan perkataan lain melalui perantaraan huruf lam. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, lan nu'mina laka hatta narallaha jahrah. Lan nu'mina laka hatta narallaha jahrah. Kami tidak akan beriman dengan kamu. Ini terjemahan biasa. Sebab perkataan iman, nu'min, kita terjemah iman. Lan nu'mina laka hatta narallaha jahrah. Kami tidak akan beriman dengan kamu sehinggalah kami tengok Allah Subhanahu wa taala dengan mata kasar. Dalam ayat yang lain, wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Kamu tidak akan beriman dengan kami walaupun kami ni orang-orang yang benar. Cerita Nabi Yusuf AS dan kaum keluarga dia. Dan apabila Nabi Yusuf AS telah dicampak dalam telaga untuk satu tempoh yang panjang, kemudian takdir Allah Ta'ala berlaku kemarau, adik-beradik Nabi Yusuf nak pergi minta makanan daripada raja pada waktu tersebut. Jadi dia kata, aku tak akan bagi makanan kecuali kalau kau bawa adik engkau. Datang sekali lagi, adik dia, panjang cerita yang tuan-tuan tahu, dak ditahan oleh raja dan balik jumpa dengan Nabi Ya'qub AS, bagi tahu cerita asal. Dia kata apa? Wama anta bimu'minin lana. Wahai ayah, kamu tidak akan percaya pada kami walau kunna sadiqin. Walaupun kami ni orang yang bercakap benar. Jadi tuan-tuan, apabila masuk dengan lam, amana masuk dengan lam, dia ada dua maksud. Satu dengan maksud tasdiq sebagaimana masuk dengan ba tadi, macam dalam ayat wama anta bimu'minin lana, kamu tidak akan mempercayai kami walaupun kami ni orang-orang yang benar. Tetapi ada kes juga apabila masuk dengan lam, dia akan memberi maksud taat. Sebagaimana Allah sebut, lan nu'mina laka hatta narallaha jahrah, kami tidak akan ikut kamu. Iaitu bukan setakat Bani Israel. Ni kes lan nu'mina laka hatta narallaha jahrah. Bani Israel bercakap dengan Nabi Musa AS ketika mana dia pergi bersama dengan Nabi Musa AS ke satu tempat dan mereka minta untuk tengok Allah Ta'ala. Mereka beriman dah dengan Nabi Musa. Mereka dah tengok mukjizat-mukjizat yang Allah bagi pada Nabi Musa. Mereka beriman. Tetapi apabila masuk dengan huruf lam, dia memberi maksud inqiyad. Iaitu bukan setakat beriman, bukan setakat yakin, bukan setakat percaya, tetapi dia akan memberi kesan ikut dan juga patuh. Taat, ikut, patuh. Jadi kata, lan nu'mina laka hatta, kami tak akan ikut kamu Musa selagi mana kamu tidak tunaikan apa yang kami minta. Percaya kamu Nabi-Nabi, Allah tu Allah, tetapi kami punya percaya setakat tu ya dulu. Selagi mana kamu tak buktikan, Allah tak tunjuk, lan nu'mina laka, iaitu kami tidak akan ikut dan tidak akan taat dan tidak akan patuh. Nampak tak tuan-tuan? Jadi apabila tuan-tuan jumpa perkataan iman, tengok adakah dia dengan maksud atau adakah dia dengan perkataan selepasnya ada perantaraan huruf ataupun tidak. Kalau ada perantaraan huruf, huruf ba ke huruf lam. Kalau huruf ba maksud dia sekian, kalau huruf lam ada dua maksud kemungkinan yang saya bagi tahu tadi. Dan biasanya ialah apabila dengan huruf lam dengan maksud inqiyad, iaitu dia menunjukkan kepada ketaatan, kepada kepatuhan, bukan setakat percaya sahaja. Faham tak tuan-tuan? InsyaAllah. Iman dari sudut istilah, apa maksud? Ada enam ta'rif yang disebut oleh Syekh Hafizahullah. Yang pertama sekali ialah yang disebut oleh Allamah Alusi rahmatullahi alaih di dalam tafsir dia Ruhul Maani. Dia kata apa? Iman ni huwa tasdiq bima ulima maji'un nabi sallallahu alaihi wasallam bihi daruratan tafsilan fima ulima tafsilan
wa ijmalan fi ma ulima ijmalan. Tak sempat tulis tak apa, tuan-tuan balik tengok dalam recording. Iman ila at-tasdiq, iaitu kita membenarkan. Bi, dia tengok at-tasdiqu bi, iaitu kita beriman dengan erti kata kita yakin, kita membenarkan, kita percaya apa sahaja yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bawa kepada kita. Daruratan, apa maksud darurah? Iaitu perkara yang mana diketahui oleh orang awam dan juga orang khas. Orang alim pun tahu, orang awam yang tidak terpelajar pun tahu. Dan diketahui melalui dalil-dalil, sumber-sumber yang qat'i, yang mana tidak ada syak, tidak ada keraguan. Sebab apa tuan-tuan? Seseorang itu dihukum kafir, tidak beriman apabila dia mengingkari perkara-perkara yang mana diketahui dalam agama dengan cara yang putus, dengan cara yang pasti, dengan cara yang qat'i. Itu baru sahaja boleh kita hukum kafir. Adapun perkara-perkara yang mana diperselisihkan, tidak ada hukum kafir di situ. Sebagai contoh, mazhab Imam Abu Hanifah rahmatullahi alaih, dia kata sembahyang yang fardu ada berapa? Ada lima. Tetapi ada satu sembahyang yang wajib pada dia, iaitu sembahyang witir. Sebab tu hadis-hadis yang bila sahabat datang tanya Nabi berapa solat yang wajib, Nabi SAW kata lima. Mereka takwil. Mereka kata Nabi sebut lima pada waktu itu, kemudian witir itu difardukan pada waktu lain. Jadi kita mengingkari kefarduan witir. Kita kata witir ada. Betul. Tetapi witir hanya sembahyang sunat sahaja. Adakah kita dihukum kafir? Tidak. Kita tidak dihukum kafir oleh puak mereka sendiri pun. Kafir ni tuan-tuan, kata para ulama, ialah perkara yang mana disepakati oleh ulama Islam keseluruhannya bahawa siapa yang ingkar dia kafir. Itu maksud daruratan. Tafsilan fima ulima tafsilan, benda yang mana diterangkan secara tafsil, kita kena beriman secara tafsil. Sebagaimana solat, kita beriman benda tu daruratan, diketahui, disepakati oleh semua ulama Islam kecuali geng Syiah dan geng-geng yang mana mengikuti kelompok yang sesat ni. Mereka kata semayang bukan 5 kali sehari semalam, sebab dalam Quran mereka kata semayang ada 3 kali sehari semalam. Hak tu pun cukup sebenarnya untuk kata mereka berada di atas jalan yang kufur. Hatta dari sudut amalan pun, Syiah semayang 5 kali? Tak. Syiah semayang berapa kali? Syiah semayang 3 kali, tak silap saya. Tak tahulah mazhab Syiah ada banyak mana, tapi saya tahu 3 je. Orang tu nak semayang jamak qasar ke tu lain cerita. Macam bila kita pergi ke Oman, golongan Ibadi, tak, mereka semayang 5 kali macam kita, tetapi mereka ada solat musafir dan juga solat muqim. Kalau bila mereka keluar daripada rumah mereka, hatta dalam ruang lingkup kawasan yang dekat sahaja, mungkin 20 km, 30 km, mereka solat musafir dan juga solat muqim, mereka dah boleh solat musafir. Sebab tu dalam masjid mereka akan ada tanda, tak, bahagian ni tulis musafir, bahagian sana solat muqim. So bila dia nak semayang, dia orang akan turn sign box tu untuk apa? Untuk orang tahu ni solat muqim ke solat musafir. Hak tu pun tak apa lagi, sekurang-kurangnya dia semayang 5 kali sehari semalam. Nampak tak tuan-tuan? Walaupun dia takwil, kita boleh qasar, boleh jamak, itu lain cerita. Tetapi sekurang-kurangnya cukup 5 kali sehari semalam, berbeza dengan Syiah. Jadi tafsilan fi ma ulima tafsilan, pada benda yang patut kita tahu secara tafsil, yang mana Nabi Quran bagi tahu secara tafsil, maka kita kena beriman tafsil. Tak wajib semayang 5 kali sehari semalam, zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, sekian-sekian. Hak tu tafsil. Dan kita tahu pada waktu musafir kita boleh qasarkan solat. Benda tu kita tahu tuan-tuan. Jadi benda yang mana disebut secara jelas, kita sebut secara jelas dan kita beriman secara jelas. Tapi pada benda-benda yang mana bersifat furu', fiqh, benda itu tidak melibatkan iman dan kufur. Dan Abu Hanifah rahmatullahi alaihi kata wajib semayang qasar 2 rakaat apabila musafir. Sebab apa? Sebab dalam hadis kata ini merupakan sedekah daripada Allah, faqbalu sadaqatahu, hendaklah kamu terima sedekah tersebut. Imam Syafi'i rahmatullahi alaihi dia kata orang bagi sedekah kepada kita, tak wajib kita terima. Nak terima bagus, tapi kalau tak nak terima, taklah berdosa. Mazhab Hanafi jawab, oh sombongnya kamu, Allah bagi tak nak terima. Allah bagi ni kot. Maka adalah dia punya dalil-dalil mengatakan wajib. Tapi kita kata tak wajib untuk qasar. Jadi pada benda-benda yang mana bersifat furu', perselisihan ini, ia tidak melibatkan iman dan juga kafir. Nampak tuan-tuan? Wa ijmalan fima ulima ijmalan. Dan benda yang mana kita patut beriman secara ijmal, secara umum, dak, tanpa kita tahu tafsil, pendetailannya, maka kita beriman sebagaimana disebut dalam hadis dalam Quran. Dak, dalam hadis Nabi SAW sebut tentang azab kubur.
Maka kita beriman ada azab kubur. Bagaimana azab kubur tersebut? Dia mutawatir ke? Dia tak mutawatir ke? Tak sabit daripada khabar ahad ke? Macam mana ke? Itu ke? Ini ke? Benda itu tidak memberi mudarat kepada orang awam. Ulama' dia kena tahulah. Tetapi orang awam tidak memberi mudarat. Hanya disebut secara umum, maka kita beriman secara umum. Nampak tak tuan-tuan? Maka itu takrif iman yang pertama. Imam Ghazali rahmatullahi alaih, di dalam kitab dia Faisalatul Tafriqah Bainal Iman wa Zandaqah, dia ada satu takrif. Dia kata apa? At-tasdiq bi jami' ma ja'a bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu membenarkan keseluruhan apa yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bawa kepada kita. Yang mana tafsil kita beriman dengan cara tafsil, yang mana ijmal kita beriman dengan cara ijmal. Cuma Imam Ghazali rahmatullahi alaih dia bawa apa itu takrif kufur. Dia kata apa? Wal kufru takdzibun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi syai'in mimma ja'a bihi. Kufur ni cukup kalau kita mendustakan walaupun satu benda, walaupun sekecil mana benda tu, apabila sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara yang qat'i, maka jadi kafir. Iman untuk jadi mukmin kena beriman dengan keseluruhan. Dengan syarat benda yang keseluruhan itu ialah qat'i lah. Kalau ada benda-benda yang tidak qat'i, maka tidaklah dikeluarkan daripada iman sebagaimana disebut oleh para ulama. Tetapi untuk jadi kafir tuan-tuan, tidak perlu untuk mentakdzib, untuk mendustakan keseluruhan benda-benda qat'i. Satu dua pun kita kata oh ni bukan daripada Islam, padahal benda tu sabit qat'i daripada Islam, cukup jadi kafir. Nampak tak tuan-tuan? Yang ketiga, tasdiqun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini merupakan takrif Maulana Anwar Shah Kashmiri rahmatullahi alaih. Dia kata tasdiqun Nabi sallallahu alaihi wasallam bima jaa bihi an-nabi bil i'timad 'ala an-nabi, iaitu membenarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apa sahaja yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi membenarkan itu atas dasar apa? Atas dasar i'timad kepada Nabi, iaitu percaya dan beriman pada Nabi. Sebab apa tuan-tuan? Ada orang yang mana dia meyakini Islam ni agama yang baik, agama yang elok, tetapi dia tak percaya pada Muhammad pun sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kerana dia tengok Islam ni nampak cantik, tak berdasarkan akal fikiran dia, dia kata Islam ni agama yang betul lah, tetapi dia tak percaya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak tu pun bukan orang yang beriman. Walaupun dia membenarkan apa yang Muhammad cakap ni betul lah, dia punya hikmah ni, dia punya reason ni, dia punya sistem ni masya-Allah paling baik paling bagus, tetapi bukan atas dasar dia percaya kepada Nabi, maka dia juga tidak dikira sebagai orang yang beriman berdasarkan takrif yang disebut oleh Maulana Anwar Shah Kashmiri rahmatullah alaih. Yang ke empat, Syekh Abdul Qadir Jilani rahmatullah alaih, dia kata iman ni dia ada dua sebenarnya. Satu iman secara zahir. Iman secara zahir ni ialah dia rasa dia beriman di dalam hati. Dia membenarkan, dia ikrar dalam hati. Mulut dia pun cakap benda yang sama. Tapi itu ialah iman zahir sahaja. Iman yang hakiki, hakikat iman itu apabila dia punya amal, dia punya batang tubuh taslim kepada syariat Allah. Apabila dia punya batang tubuh dah menyerah diri kepada syariat Allah. Berapa ramai hari ni orang kata aku beriman, aku beriman, aku Islam, aku Islam. Tetapi dari sudut kehidupan, dia tidak inqiyad, dia tidak ikut, dia tidak serah diri, dia tidak patuh, dia tidak taat kepada syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tidak sempurna iman ataupun tidak beriman juga. Sebab benda ni kita akan bahas nanti, apakah sebenarnya hakikat iman? Adakah amal termasuk dalam iman ataupun amal ni hanya orang kata penyempurna ataupun hanya mencantikkan, tambah cantik. Macam rumah bila dah ada bangunan, walaupun dalam tu tak ada sofa, walaupun dalam tu tak ada wallpaper yang cantik-cantik, rumahlah, rumahlah. Dah. Tapi sofa tu adakah merupakan syarat untuk dipanggil rumah ataupun hanya penyempurna? Nanti kita akan bahaskan pendapat para ulama dalam isu ni insya-Allah. Yang kelima tuan-tuan, pendapat Imam Muhammad rahmatullahi alaih, murid kepada Imam Abu Hanifah rahmatullahi alaih, meninggal tahun 189 Hijrah, dia kata apa? Tasdiqun nabi bima jaa bihi ma'at tabarri an jami'i ma siwah.
Bukan sekadar kita membenarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan seluruh syariat yang Nabi bawa, agama yang Nabi bawa, ada satu lagi tuan-tuan. Hak tu kita namakan sebagai walak, iaitu kita angkat junjung ikut. Satu lagi dinamakan sebagai barak, iaitu kita berlepas diri daripada seluruh agama dan juga cara hidup yang lain. Hamari ustaz ni bar-bar kehte hai ke Islam ke siwa din nahi hai. Dak selain daripada Islam, ustaz-ustaz kami kata berkali-kali tidak layak dipanggil agama pun. Itu hanya cara hidup sahaja. Cara hidup. Tidak layak dipanggil agama pun. Sebab din, salah satu maksud din daripada perkataan dana. Dana dengan maksud ata'a, iaitu taat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Imam Muhammad kata, beriman dengan seluruh syariat Nabi, tetapi dalam masa yang sama at-tabarri, iaitu barak, kita berlepas diri daripada selain agama Islam. Sebagaimana kita baca dalam surah Mumtahanah kan, laqad kana lakum, macam mana ayat tu? Dalam diri Nabi Ibrahim AS dan kaumnya ada uswah, ada satu petunjuk yang baik untuk kamu. Ketika mana mereka kata kepada kaum mereka, dak, kami ni nahnu bura'a'u minkum, kami ni berlepas diri daripada kamu. Qad badatil baghdha'u bainana wa bainakum, pada hari ini jelas kebencian, permusuhan di antara kami dan kamu. Illa, kecuali antu'minu billahi wahdah, apabila kamu beriman dengan Allah, hanya senya dengan Allah, pada waktu tersebut permusuhan kita akan berakhir dan juga terhenti. Tapi sebelum tu, walaupun ayah sendiri, walaupun pakcik sendiri, walaupun anak sendiri, dak mesti kena tabarri, mesti kena lepaskan diri daripada mereka. Tidak tidak boleh ada mawaddah, kasih sayang dalam hati sebagaimana kasih sayang terhadap orang Islam. Ini merupakan akidah, walak dan juga barak yang mesti ada untuk kita dikira sebagai beriman. Dan iman ni tuan-tuan, kata para ulama, ada beberapa jenis lah. Yang pertama iman matbu'. Matbu' memang Allah Ta'ala cipta macam tu. Siapa dia? Iman malaikat alaihissalatu wassalam. Tak Jibril alaihissalam, tak Mikail alaihissalam, Israfil alaihissalam, malaikat-malaikat yang lain yang mana tawaf di Baitul Ma'mur berpuluh-puluh ribu sekali masuk, lepas tu bila keluar tak masuk-masuk lagi. Iman mereka sama. Sebab matbu' Allah Ta'ala buat mereka macam tu. La ya'asuna Allah ma'amarahum, mereka tidak sekali-kali menderhakai Allah Subhanahu Wa Ta'ala apabila Allah perintahkan mereka untuk buat apa-apa. Ada malaikat yang mana rukuk sahaja, ada malaikat yang sujud sahaja. Ini iman matbu'. Iman yang kedua ialah iman ma'sum, iaitu yang terpelihara. Ma'sum dengan maksud mahfuz, iaitu terpelihara. Iman Nabi-Nabi alaihissalatu wassalam, tidak akan sekali-kali berlaku Nabi murtad ataupun Nabi kurang iman dia, bahkan akan meningkat dan meningkat dan meningkat. Iman yang ketiga ialah iman makbul. Kita bicara orang miskin macam kita, insyaAllah iman kita makbul. Tak, kalau tuan rasa iman tuan-tuan tak makbul, tuan-tuan syak pada iman tuan-tuan. Apa hukum syak pada iman? Tidak beriman. Iman ni mesti tasdiq jazim, iaitu satu keyakinan yang mana tidak akan berbolak-balik dah. Satu keyakinan yang mana begitu teguh, tetap, kejap. Itu insyaAllah ikmah makbul. Hatta ulama berbeza pendapat, boleh sebut insyaAllah ke tak? InsyaAllah boleh tak? Kita akan jumpa nanti insyaAllah. Ana mu'min insyaAllah, aku beriman insyaAllah, boleh sebut ke tak boleh? Hatta pun ulama bahaskan. Kemudian iman yang keempat ialah iman mauquf. Iman mauquf ni kita stop dulu, kita tengok dulu. Tawakuf. Biasanya ini melibatkan orang-orang yang mana terlibat dengan bid'ah dalam i'tiqad dan seumpamanya, selagi mana i'tiqad itu tidak keluar ke daerah kufur. Mengikut kesepakatan para ulama, kita kata iman mereka, kita tengok. Bukan kita lah tengok, Allah lah tengok hari kiamat nanti dah. Allah tahu dah, cuma keputusan faislah tu daripada Allah Ta'ala. Kalau kembali kepada iman, Allah terima. Kalau kekal dalam bid'ah yang boleh menyebabkan kepada kufur, kafir. Kalau tak, iman yang tidak sempurna. Antara contoh dia tuan-tuan, benda yang berlaku pada hari inilah. Golongan kita kata macam Mu'tazilah, mereka kafir ke tak kafir. Dan benda ini dibahas oleh para ulama. Golongan Qadariyah, mereka kafir ataupun tidak kafir. Murji'ah, kafir ataupun tidak kafir. Jadi ini bukan kerja kita. Secara zahirnya mereka ialah ahli qiblah. Mereka menisbahkan diri kepada qiblah, iaitu kepada Islam. Cuma mereka menyalahi jalan sunnah dan juga jalan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi iman mereka macam mana? Tak. Hak tu kembali kepada Allah. Allah akan buat keputusan. Secara zahir kita boleh semayang tak di belakang mereka? Dalam tahawiyah kata kita boleh semayang tak? Kecuali orang yang mana zahir dia tu memang kafir, dengan keputusan qadi dia kafir, maka kita tak boleh semayang belakang mereka. Kan ramai orang tanya, boleh tak
student-student kita, pekerja-pekerja yang mana berada di luar negara, tak boleh tak semayang di masjid. Tapi masjid ni pelik lah, dia kata. Kalau musim maulid Nabi tu, jashni milad tu, tak mereka berlari-lari bawa bendera hijau dalam masjid. Tak berzikir kuat-kuat pakai serban hijau. Kita boleh semayang tak belakang mereka? Dan secara umumnya dalam tahawiyah kata boleh semayang. Tak, sah semayang belakang mereka. Bid'ah mereka ke atas mereka, semayang semayang kita untuk kita. Tetapi kalau ada pilihan, tak payah semayang situ. Sebab takut kita pergi, kita akan meramaikan puak dia. Kita akan meramaikan puak dia. Jadi orang bukan Islam pun terutama di negara tersebut, oh ramai orang pergi semayang situ. Orang Malaysia datang pun semayang situ. Orang Arab datang pun semayang situ. Orang Indonesia pun semayang situ. Ini Islam yang betul kot. Jadi benda ni kita dah timbulkan masalah kepada orang tentang Islam yang sebenar. Jadi kata para ulama, afdal untuk tidak semayang. Walaupun masjid ahli sunnah tu jauh sikit, pergi jauh sikit. Nampak tak tuan-tuan? Sebab tu kata ulama, Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi dan sebagainya, tempat yang mana tidak ada pure ahli sunnah, maka Asy'ariyah ialah ahli sunnah. Tak, paling mendekati mazhab ahli hadis dalam masalah i'tiqad. Jangan kita sampai tak ada hubungan langsung dengan masjid. Tak, kerana dia kata, oh imam dia daripada Mesir, dia ni Asy'ari kot, tak semayang jemaah, tak pergi semayang jemaah di situ. Hak tu hawa nafsu lah tu tuan-tuan. Tak, bukan kata betul-betul ikut sunnah sebagaimana disebut oleh para ulama. Tapi kalau masjid-masjid Syiah, dok masjid Berelwi, hak pelak-pelak ni, maka kita tak boleh pergi dah tuan-tuan. Nak semayang tak ada masalah, tetapi jangan kita meramaikan tempat mereka. Ini iman mauquf. Iman mardud ialah iman seumpama orang-orang munafikin, walaupun mereka memzahirkan mereka beriman, tetapi kerana dalam hati mereka yubtinul kufr, mereka menyembunyikan kekufuran, maka sebenarnya mereka adalah orang kafir di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bila kita bercakap tentang iman, kita bercakap tentang kufur. Apa maksud kufur? Kufur di sudut bahasa tuan-tuan dengan maksud menyembunyikan ataupun tutup. Kafara. Dak. Yu'jibul kufar dalam surah Muhammad. Bukan. Dalam surah Fatah, Allah Subhanahu wa taala cerita tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Perumpamaan mereka dak di dalam kitab Taurat dan juga di dalam kitab Injil. Yu'jibul kufar. Kufar di situ tuan-tuan bukan orang kafir. Yu'jibul kufar, kufar di situ ialah petani. Sebab apa petani dipanggil sebagai kufar? Sebab mereka menyembunyikan benih tanaman di dalam tanah. Nampak tak? Kalau kita pergi ke Mesir, ke Jordan, nama kampung mereka, mereka akan mula kenal perkataan kafara. Kafra syekh, kafra sekian-sekian-sekian. Kita budak bodoh, dia kata kufru syekh. Oh syekh ni kapir kot. Tak, bukan nama kampung. Dia kafara ni ialah kawasan kampung yang mana merupakan kawasan pertanian. Sebab apa? Orang yang mana bertani, dia akan letak benih di dalam tanah. Jadi perbuatan meletak benih di dalam tanah, itu ialah perbuatan menyembunyikan. Nampak tak tuan-tuan? Itu asal. Jadi dari sudut syariatnya, dari sudut istilahnya, siapa orang kafir? Itu orang yang mana menyembunyikan kebenaran. Inadan, kerana mereka tidak mahu. Inad ni, kerana mereka tidak mahu mengiyakan kebenaran. Mereka tidak mahu testify benda tu sebagai benar. Gawahi nahidena, mereka tidak memberikan persaksian. Itu maksudnya kufur. Mereka menyembunyikan kebenaran kerana mereka tidak mahu memberikan testimoni bahawasanya inilah kebenaran. Jadi apa itu kufur tuan-tuan? Takdzibun nabi fi syai'in mimma jaa bihi. Mendustakan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu benda pun sudah dikira sebagai kufur. Selagi mana benda tu qat'i, datang sabit daripada Quran, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab ada hari ni tuan-tuan, orang-orang yang mana dia kata kami tetap muslim, ala satu dua hukum je. Dak, hudud tak apalah, tak sesuai. Hudud tak sesuai, hudud sekian. Itu ini kami semayang, kalimah kami baca. Ini bukan isu politik tuan-tuan. Isu nak laksana, tak nak laksana, itu biar mereka semua jawab dengan Allah Taala. Permainan politik ke, dak untuk dapatkan undi, itu umum Allah Ta'ala yang tahu. Tetapi ada orang yang memang tak terlibat dengan politik pun, tapi i'tiqad dalaman mereka memang kata memang tak sesuai dah zaman sekarang. Itu hanya satu bentuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala
menghukum manusia-manusia yang primitif pada waktu tersebut. Tak nampak ada cara lain. Mereka tu tak dapat nak fikir. Kena ada penjara, sistem sekian-sekian. Tak bagi kerja berat. Mereka tak dapat fikir. Tu je Allah Ta'ala turunkan untuk mereka. Hudud tak sesuai dah. Jadi tuan-tuan, semayang, puasa, raya, pergi haji. Tetapi dengan satu dua mengingkari perkara-perkara yang qat'i daripada Quran, tak daripada sunnah. Itu sudah menjadikan orang tersebut sebagai kafir. Ataupun satu lagi tuan-tuan, orang yang mana mereka percaya dengan semua hukum hakam Islam, tak cakap buruk tentang Islam, tetapi mereka tidak barak, tidak melepaskan diri daripada ideologi-ideologi yang mana bukan daripada Islam. Tak, maka ini juga termasuk di dalam kufur. Dan kufur ni terbahagi kepada empat bahagian. Yang pertama sekali ialah kufur ingkar, iaitu orang yang mana hati dia benci, tidak setuju, mulut dia pun menyatakan tidak setuju dengan keras, mengatakan Islam ini bukan agama yang benar. Hak ni orang am, kafir. Orang kafir yang umum berada di atas kufur ingkar. Dan kufur yang kedua ialah kufur juhud. Kita nak terjemah juhud ni tuan-tuan, kalau dalam bahasa Melayu macam ingkar jugalah. Tetapi sebenarnya dia lebih lagi daripada kufur ingkar. Dia sebenarnya dalam hati dia, dia tahu Islam ialah agama yang betul. Yang tadi dalam hati pun tak percaya, tetapi mulut pun tak percaya juga. Yang kedua ni dalam hati dia percaya, tetapi mulut dia tak nak bagi tahu. Ini dinamakan sebagai juhud. Mereka tahu Islam ni agama yang betul, tetapi mereka tak nak terima Islam dengan lidah dan mulut mereka. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu dalam Quran, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wajahadu biha, mereka ingkar dengan mulut mereka, dengan lidah mereka. Wastaiqanatha anfusuhum, tetapi dalam hati, jauh di sudut hati, dan mereka percaya benda ni yang benar. Kerana apa? Zulman wa uluwan. Kerana mereka ini ingin berlaku zalim di atas muka bumi dan uluwan. Mereka ni orang-orang yang mana takabur. Tak, mereka nak jaga tahta, mereka nak jaga harta benda mereka, nak jaga mereka punya kedudukan. Hati dalam percaya. Fir'aun la'anatullah alaihi tuan-tuan, berapa kali minta dengan Nabi Musa alaihissalam, wahai Musa, tak, apabila Allah SWT uji Fir'aun dengan kaum dia, tak, dengan hantar tufan, katak, darah itu ini kan, doa, bagi tahu kepada Musa alaihissalam, wahai Musa, doa kepada Tuhan engkau, supaya apa, supaya hilangkan benda-benda ni. Bukan dia tak percaya, dia percaya. Sebab tu ketika mana nak tenggelam dalam laut tu sekali pun, tak, dia kata aku beriman dengan Tuhan yang mana Bani Israel beriman dengannya. Hati percaya tuan-tuan, tapi mulut tak nak ingkar. Ini dia namakan sebagai kufur juhud. Contoh dia iman, contoh dia Fir'aun, Iblis. Iblis lebih daripada percaya tuan-tuan, tetapi juhud, tidak mahu ikut. Dan Yahudi pun banyak yang jatuh di dalam kategori ini. Mereka tahu, mereka datang daripada Yaman, tak, berkampung di Madinah, buat tempat baru di Madinah. Apabila mereka bergaduh, mereka berperang, tak, dengan orang-orang yang berada di sekitar Madinah, mereka kata Nabi akhir zaman akan datang. Nabi akhir zaman akan datang. Tak, memang mereka menunggu-nunggu Nabi akhir zaman. Ya'rifunahu kama ya'rifun abna'ahum. Tahu Nabi Muhammad SAW ni seumpama mereka kenal anak mereka daripada kecil. Tetapi apabila datang Nabi Muhammad SAW, tengok-tengok bukan daripada Bani Israel, datang daripada keturunan Nabi Ismail AS. Mereka kata, dah, tak beriman. Abdullah Ibn Salam, Abdullah bin Salam ke Salam, Abdullah bin Salam, satu orang Yahudi, kemudian masuk Islam, sahabat Nabi SAW yang mulia. Tak, bila datang jumpa Nabi SAW, tak, masuk Islam apa semua, Nabi bersama-sama, tengok-tengok satu jemaah Yahudi datang. Dia bersembunyi di belakang tabir. Kemudian Nabi SAW tanya golongan Yahudi pada waktu tersebut, apa pandangan kamu tentang Abdullah bin Salam? Dia kata, khairuna ibnu khairina, orang yang paling baik di kalangan kami, anak kepada orang paling baik di kalangan kami. Kemudian lepas itu Abdullah bin Salam keluar daripada tabir, bagi tahu aku dah masuk Islam. Dia kata, syarruna ibnu syarrina, orang yang paling jahat, anak pada orang paling jahat di kalangan kami. Yahudi tahu, mereka ubah sekelip mata sahaja apabila mereka tidak dapat jaga orang kata perasaan asabiyah, qabiliyah yang ada dalam hati mereka. Padahal mereka tahu Nabi Musa betul. Nabi Isa pun mereka tak beriman. Mereka kata Nabi Isa ni ialah anak zina. Ayyadzan billah. Sebab perasaan mereka
Mereka beriman dengan Allah, tetapi mereka kufur dengan benda-benda Allah sebut. Last sekali mereka jadi kafir juga. Yang ketiga ialah kufur inad. Kufur inad, kalau kita terjemah Melayu pun, ingkar jugalah. Tetapi dalam bahasa Arab, dia sebut inad. Iaitu, hati kata Islam benar. Mulut pun kata Islam benar. Tetapi tak saya terima Islam. Contoh dia siapa tuan-tuan? Abu Talib, pak saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hiraqal. Hiraqal, kalau tuan-tuan tengok dalam Bukhari, dak hadis yang mana Nabi SAW hantar surat kepada Hiraqal tu, dak last kali dia kata betul, ni Muhammad SAW ni Nabi yang betul. Tetapi kerana aku nak jaga aku punya kerajaan, takut orang memberontak pada aku, dak aku tidak beriman. Dia tahu dengan hati dia, dengan mulut dia pun dia iyakan, tetapi last kali dia tidak melafazkan kalimah iman dan dia tidak masuk dalam Islam kerana sebab-sebab tertentu, maka ini dinamakan sebagai kufur inad. Abu Talib gitu juga tuan-tuan, pak saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang keempat ialah kufur nifaq. Kufur nifaq ni macam munafiqin lah. Orang yang mana menzahirkan Islam, dak mengucap syahadah, tetapi dalam hati tidak ada iman pada Allah Subhanahu Wa Taala untuk tujuan-tujuan keduniaan terutamanya. Sebab apa Nabi SAW kata, bila seseorang itu ucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mendirikan salat, keluarkan zakat, asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa a'radahum, mereka telah memelihara mereka punya harta, mereka punya harga diri, mereka punya batang tubuh, illa bihaqqil Islam, kecuali dengan hak Islam. Bila mereka menzahirkan iman, menzahirkan Islam, walaupun dalam hati benci, dah orang akan datang bermuamalat dengan mereka, orang akan berjual beli dengan mereka, dah mungkin akan nikah kahwin dengan mereka, dan mereka punya harta terpelihara, terjaga. Jadi kerana tujuan keduniaan, mereka telah menzahirkan Islam tetapi menyembunyikan kekufuran. Dan dunia hari ini munafiqin yang paling besar ialah Syiah. Apabila mereka berada di negara-negara umat Islam, mereka taqiyah. Apa itu taqiyah? Nifaq. Untuk mereka dapat hidup di dalam negara umat Islam. Padahal di belakang-belakang mereka mencerca para sahabat. Dan mereka mengata Quran kita tidak benar dan seumpamanya. Ini antara kufur, iaitu kufur nifaq. Hari ini kita buat mukaddimah dulu tak? I'tirad number one. I'tirad number satu. Apabila kita cerita tentang iman, berkali-kali disebut iman ialah tasdiq. Membenarkan, percaya, yakin. Persoalannya sekarang, kenapa Yahudi dihukum sebagai kafir, tidak beriman? Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengetahui Nabi adalah benar sebagaimana mereka mengetahui anak-anak mereka sendiri. Sepatutnya bila tahu, meyakini, tidak kafirlah. Sebab iman ni kan tasdik, membenarkan. Jadi sekarang mereka dah ada tasdik tu, tapi kenapa dipanggil kafir lagi? Bahkan Allah sendiri sebut mereka kafir dalam Quran. Bukankah ini kontradik? Lu'inal ladhina kafaru min bani Israel. Orang-orang kafir di kalangan bani Israel telah dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Di atas lidah Nabi Dawud dan juga Nabi Isa alaihissalam. Tapi mereka, Allah Ta'ala kata, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka tahu. Maksudnya mereka yakin, mereka percaya. Dan bukankah iman itu tasdiq? Sekarang dah ada kontradik dalam Quran. Ji, tuan-tuan. Macam mana nak jawab? Cepatlah. Tuan-tuan, percaya ni hanya satu juzuk baru. Dia ada juzuk yang lain, iaitu tasdiq ini sebenarnya bukan hanya percaya. Walaupun dalam ta'rif kita sebut tasdiq, tetapi kita dah ulang banyak kali. Tasdiq ni dia ialah benda dalam hati, tetapi dia menghasilkan inqiyad zahiri, iaitu kepatuhan. Kepatuhan dengar kata taat.
Ada pun Yahudi, dia tahu je, ya'rifun. Even Allah pun guna perkataan ya'rifun, hanya tahu. Iaitu tahu dia percaya, tetapi mereka tidak patuh dan mereka tidak taat. Kerana mereka tidak patuh dan mereka tidak taat, itulah mereka dipanggil sebagai satu orang kafir oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kata apa? Dia ada dua perkara. Ikme mannahe. Manna ni mempercayai, meyakini. Dosre me jannahe. Manna ni tahu, tapi jannah ni lebih daripada tahu. Nampak tak tuan-tuan? Jannah ni, aku ni bengok dah ni. Jannah ni dia tahu. Manna dia lebih daripada tahu. Iaitu dia meyakini dan dia beriman dengannya. Sebagaimana dalam Quran Allah sebut, ya'rifunahu, tahu je lah. Ataupun yakini, ah biasa gitu. Tetapi dia tidak melahirkan inqiyad, wahiri. Tidak sampai dia taat, tidak sampai dia ikut, tidak sampai dia menyerah diri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan satu lagi jawapan yang diberi oleh para ulama ialah tasdiq yang disebut di dalam ta'rif bukanlah tasdiq ittirari, tetapi tasdiq di situ ialah tasdiq ikhtiari. Tasdiq ittirari ni apa maksud dia tuan-tuan? Ittirari ni dia tahu memang benda yang mana dia tak boleh nak kata apa, memang tahu. Oh dia nabi, tak boleh nak buat apa dah. Tetapi dia nak sebenarnya ialah tasdiq ikhtiari. Bukan setakat kita tahu, tetapi memang kita terima dan kita iyakan dan memang kita patuh, memang kita taat. Itu yang disebut oleh para ulama. Sebab tu dalam ta'rif Maulana Anwar Shah Kashmiri rahmatullahi alaih, dia kata apa? Iman ni ialah kita beriman dengan semua benda yang dibawa oleh Nabi alaihi salatu wassalam. Tak, dengan cara apa? I'timadan 'ala nabi. Iaitu i'timad ke atas nabi. Yahudi percaya Nabi Muhammad adalah Nabi Muhammad, bukan i'timad ke atas nabi. I'timad ke atas kitab dahulu. Nampak tak? I'timad atas kitab dahulu. So, basically percaya pada nabi, tapi i'timad kitab dahulu. Tidak beriman dengan Quran. Tak, tidak beriman dengan Nabi Muhammad SAW. Jadi kafir jugalah. Walaupun ada percaya, itu dinamakan sebagai tasdiq ikhtiari, iaitu memang kita memilih untuk beriman sedemikian rupa. Kemudian i'tirad nombor dua. I'tirad, apa maksud dia tuan-tuan? Ada orang nak kritik. Kritikkan nombor dua. Hiraqal, dia bukan setakat percaya dalam hati, bahkan disebut dengan mulut dia. Dia kata apa dalam Sahih Bukhari? Law kuntu indahu la ghasaltu an qadamaih. Kalaulah aku ada bersama dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niscaya aku akan basuh kaki dia. Nak menunjukkan bahawa si memang dia beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan erti kata Nabi Muhammad ni ialah nabi akhir zaman. Dan nabi yang benar. Kan persoalan panjang lebar dengan Abu Sufyan tu kan dalam hadis tu. Jadi dia kata benar, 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 benar. Dia kata law kuntu indahu la ghasaltu an qadamaih. Kalaulah aku ada bersama dengan dia, niscaya aku akan basuh kedua kakinya. Dalam setengah riwayat dia kata wallah inni la'alamu annahu nabi. Demi Allah aku tahu dia adalah satu orang nabi. Mursal, diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walakinni akhaf, tetapi aku takut kepada siapa? Akhafur Rum, aku takut kepada kerajaan Rom. Akhafur Rum ala nafsi, walau la zalika lattaba'tu. Aku takut diri aku akan kerajaan Rom. Mereka akan gulingkan aku, mereka akan bunuh aku. Kalaulah bukan kerana perasaan takut tersebut, niscaya aku akan ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib pun benda yang sama. Mulut pun cakap tuan-tuan, 90 lebih rangkap syair telah disebut ketika mana dikepung di Bani Hashim dan juga Bani Abdul Muttalib. Ketika mana boikot 3 tahun tersebut, 2 tahun ketiga, 2 tahun, 3 tahun di Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib. Abu Talib, dia puji Islam, puji Nabi, benarkan Islam, benarkan Nabi dengan mulut dia sendiri. Dan memang hati dia pun begitu. Tetapi dia juga tidak dikira sebagai satu orang Islam. Jadi i'tirad nombor dua, dia kata betul dah yakin, kemudian dia ucap dengan mulut, kenapa dia juga tidak dikira sebagai satu orang Islam? Apa lagi yang nak? Apa lagi yang nak? Ini soalan yang ditanya. Abu Talib kata apa? Wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta wassada fit turab dafina. Demi Allah, ketumbukan mereka wahai Muhammad tidak akan sekali-kali sampai kepada engkau sehinggalah aku punya tubuh badan akan dihumban ke dalam lubang. Maksudnya aku mati, barulah puak-puaknya akan sampai kepada engkau. Wa da'utani wa za'amta annaka sadiqun.
Kamu telah ajak aku kepada Islam dan kamu mendakwa kamu ialah satu orang yang benar. Wa sadaqta fih wa kunta thamma amina. Dan kamu benar dalam percakapan kamu. Kamu ini orang yang amanah, tidak pernah sekali-kali berdusta, diketahui daripada dulu lagi. Wa araftu dinaka la muhalata annahu min khairi adyanil bariyati dina. Dan aku tahu agama kamu. Sesungguh-sungguhnya agama kamu ialah sebaik-baik agama. Laulal malamatu au hadharu masabbatin. Kalaulah bukan kerana takut kecaman orang, hinaan orang, celaan orang. Sebagaimana dalam riwayat beritahu, ada orang kata, oh Abu Talib ni nak masuk Islam sebab takut matilah ni. Maka kalaulah bukan kerana kecaman tersebut, lawajattani samihan bidhaka mubina. Kamu akan dapati aku ni akan menerima Islam. Aku akan menerima Islam dengan penerimaan yang sebenar-benarnya. Jadi tuan-tuan, bukan sekadar dalam hati mengiyakan, bahkan dengan mulut juga mengiyakan Islam. Jadi kenapa Abu Talib tidak dikira sebagai satu orang Islam? Tuan-tuan, sebab tidak tinggal barak satu. Yang kedua, sebab tidak ada inqiyad zahiri. Sebab tasdiq ini membenarkan dia mesti melahirkan, mesti menimbulkan inqiyad zahiri, iaitu dia patuh, dia taat. Tidak, barak tu satu jawapan juga disebut oleh para ulama. Jawapan kerana dia tidak barak ialah jawapan Imam Muhammad rahmatullahi alaih. Wattabarri an jami'i ma siwa, iaitu melepaskan diri daripada keseluruhan agama selain daripada agama Islam. Yang benda ni berlaku tuan-tuan hari ni. Kalau tuan-tuan tengok scholar-scholar, western scholars yang non-muslim, Esposito ke apa nama, tak tahulah saya. Saya pernah beli buku dia, tapi saya baca sikit-sikit. Tapi saya tak nak baca dah buku-buku mereka, takut Allah gelapkan hati saya. Antara orang yang mana kan, Profesor Jonathan S.C. Brown, antara yang rapat dengan dia, guru dia, tulis buku tentang Islam, dok mempertahankan Islam, itu ini. Tetapi sebab tidak tabarri, tidak melepaskan diri daripada Islam, daripada agama yang lain, maka dia tidak dikira satu orang Muslim. Di sisi kita dia kafir, di sisi Allah kita kena etiqat dia kafir jugalah. Yang mana nak boleh buat tak tahu gitu. Tak, hak sebenar hakikat kita tak tahu. Tetapi kita kena etiqat di sisi Allah pun dia kafir jugalah. Kalau tak, kita macam syak dengan etiqat kita. Tapi hakikat sebenar batinul amr dan hakikatul amr kita tak tahu. Allah Subhanahu Wa Taala aja yang tahu. Tapi etiqat kita di sisi Allah sekarang pun dia kafir juga. Sebab apa? Sebab dia tidak tabarri daripada agama-agama yang lain. Apatah lagi jika berada di atas Kristianiti yang confirm-confirm berada di atas kesesatan, yang mana mengatakan Isa AS ialah anak Allah. Jadi benda ni, na'udzubillah, berlaku kepada ramai orang di luar sana, scholars-scholars, mereka kata Islam baik-baik tetapi tidak cukup sifat. Kerana apa? Sebab tidak tabarri daripada selain daripada Islam. Tuan-tuan, Syiah Rafidah, dia kata Abu Talib ni bukan sekadar Islam tetapi orang paling tinggi sekali kedudukan dia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, antara yang paling tinggi. Tak, dia panggil imam siap. Sebab apa tuan-tuan? Syiah tak ada reason pun. Bukan dia bahas tentang tasdiq qalbi, inqiyad batini, inqiyad zahiri. Hanya satu reason sahaja tuan-tuan. Apa reason dia? Sebab dia ialah ayah kepada Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Ayah kepada Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi dia kata, ayah kepada Maula Ali, Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Ali punya kedudukan tinggi. Sebahagian daripada mereka mengatakan Ali ni ialah Tuhan. Tak? Bahkan golongan, satu golongan yang kata Jibril alaihissalam tersalah turunkan wahyu, patut turunkan pada Ali tetapi tersalah turunkan pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ulama-ulama kita jawab, apa masalahnya tuan-tuan? Nah, dia kata, apa masalahnya? Ada isteri Nabi yang kafir pun, ada anak Nabi yang kafir pun, ada ayah Nabi yang kafir pun. Apa masalah? Isteri Nabi Nuh, Nabi Hud kafir, anak Nabi Nuh kafir, ayah Nabi Ibrahim atau sekol jumhur mufassirin, Azar kafir. Apa masalahnya kalau ayah Ali radhiyallahu ta'ala anhu juga kafir? Bahkan sarih di dalam hadis-hadis kita, Ali radhiyallahu ta'ala anhu punya ayah iaitu Abu Talib meninggal dalam keadaan kafir. Ala millati Abi Talib. Ala millati Abdul Muttalib.
mati di atas jalan ataupun agama Abdul Muttalib. Bahkan dalam setengah riwayat dia kata, aku pilih neraka berbanding dengan malu. An-nar alal ar. Aku pilih neraka berbanding malu. Sebab apa? Sebab dia takut kalau dia mati, orang akan mula cerca dia dan keturunan dia. Apalah Abu Talib, takut mati sikit je, telah tukar agama. Orang akan cerca aku dan juga kaum keluarga aku, datuk nenek moyang aku. Dan mereka punya asabiah, kabilah tu kuat. Jadi kerana takutkan malu itu, aku pilih neraka. Setengah jam lagi tuan-tuan. Dan apakah hakikat iman itu sebenarnya? Adakah iman ini satu benda yang basit ataupun iman ini satu benda yang murakab? Basit ni benda yang simple, satu je. Ataupun murakab iaitu terdiri daripada beberapa perkara. Dia kata iman dari sudut syarak boleh difahami melalui dua jihah, dua segi ataupun dua aspek. Yang pertama dari sudut keduniaan, yang mana jika mereka kata aku beriman dengan mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka dia terpelihara harta dia, nyawa dia, darah dia. Nah, ini dari sudut keduniaan. Dan satu lagi dari sudut akhirat. Adakah selepas dia mati, dia akan kekal di dalam neraka ataupun dia akan masuk syurga? Di sini tuan-tuan, para ulama berselisih pendapat. Dari sudut dunia, boleh kata sepakat para ulama apabila dia sebut la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dia dikira sebagai satu orang beriman. Adapun dari sudut akhirat, ada 6 mazhab ataupun firaq, puak-puak dalam Islam sampai hari ini. Yang pertama sekali ialah golongan Mu'tazilah. Mu'tazilah dia kata, imani ialah at-tasdiq bil janan, membenarkan dengan hati. Wal iqrar bil lisan, dia kena iqrar, mengiyakan dengan lisan dia. Wal amalu bil arkan, dan dia kena beramal dengan batang tubuh dia. Wal amalu bil arkan, dia kena beramal dengan batang tubuh dia. Jadi tiga-tiga ni mesti ada, barulah satu-satu orang itu dikira sebagai satu orang mukmin di sisi Mu'tazilah. Bukan ni ke takrif yang kita selalu dengar? Takrif ni juga yang ahli hadis guna tuan-tuan. Al-iman qaulun wa amal. Iman ni benda ada dalam hati, kita ikrar dengan qaul, dengan perkataan kita dan juga amal. Takrif sama, wahi takrif eh. Itu sama dia punya takrif, tetapi cara faham takrif berbeza. Menyebabkan satu ialah hak, satu ialah batil. Tapi mereka ada satu usul lagi berkaitan dengan al-amalu bil arkan. Sebagaimana kita tahu, amal ni tuan-tuan, dia melibatkan ketaatan, dan ada benda yang mana melibatkan perkara yang mana dilarang daripada dibuat. Satu, ada benda yang dinamakan sebagai awamir, iaitu perintah-perintah yang perlu kita buat, solat dan seumpamanya. Dan satu lagi ada benda yang dinamakan sebagai nawahi, iaitu sebagai larangan. Cuma Mu'tazilah dia kata, wa man irtakabal kabirah, siapa yang mana melakukan dosa besar, fahuwa kharijun 'anil Islam, maka dia telah terkeluar daripada Islam. Kalau dia tidak bertaubatlah. Kharijun 'anil Islam, dia terkeluar daripada Islam. Dan taubat bagi Mu'tazilah kena masuk Islam balik, kena syahadah balik. Dakhilun fil kufri, ghairu dakhilin fil kufri, tapi dia bukan kafir. Sebab apa? Mereka ada satu i'tiqad, iaitu manzilah bainal manzilatain. Ada satu tempat yang mana antara dua tempat. Ada satu level antara dua level, level iman, level kufur. Tetapi penyudah dia last kali mukhalladun finnar juga. Last sekali dia akan masuk dalam neraka, kekal dalam neraka juga. Cuma kekal dalam neraka bukan sebagai satu orang kafir, sebagai satu orang mukmin yang asin. Ataupun dia tak panggil mukmin sebab dia kata duduk tengah. Dia bukan kafir, dia bukan mukmin, tapi kafir neraka.
Tak kira lah nak buh nama gapo pun, yang paling penting kesudahan dia syurga atau neraka, tu kita nak tahu. Pendapat yang kedua ataupun golongan yang kedua ialah golongan Khawarij. Cuma Khawarij ni takrif iman dia sama dengan Mu'tazilah juga. Iaitu tasdiq bil janan, membenarkan dengan hati. Iqrar bil lisan, testify dengan mulut. Kemudian al-amalu bil arkan. Cuma usul dia, siapa yang mana melakukan dosa besar, tak bertaubat, tak kembali kepada Islam, maka dia kafir. Dia dikira sebagai satu orang kafir. Terkeluar daripada Islam dan dia akan masuk ke dalam neraka untuk selama-lamanya. Mu'tazilah dia kata bukan kafir, bukan Islam. Manzilah bainal manzilatain. Satu tempat antara dua tempat, tapi last sekali akan kekal dalam neraka juga. Tapi tuan-tuan, ahli sunnah mereka tidak terima kenyataan Mu'tazilah dan juga kenyataan Khawarij. Betul, mereka melakukan dosa dan dosa ini merupakan dosa yang besar. Sebagai contoh, melakukan dosa-dosa besar kecuali syirik lah. Tak mereka minum arak, mereka berzina, tak menderhaka kepada kuda ibu bapa, mencuri. Ini dosa-dosa besar. Tetapi kita tidak boleh melihat hukum hanya melalui satu hadis ataupun satu ayat Quran. Kita kena kumpul semuanya. Sebab tu tuan-tuan, dalam hadis kita akan jumpa antaranya syafa'ati li ahlil kabair. Syafa'at aku untuk orang yang mana melakukan dosa besar di kalangan umat aku. Dalam hadis yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, yakhruju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min iman. Akan keluar juga daripada neraka satu orang yang mana dalam hatinya walaupun ada sebesar zarah iman. Jadi kita kena gabungkan nas-nas syarak daripada Quran, daripada hadis, barulah kita akan keluar dengan satu i'tiqad, mazhab yang paling betul. Kan dalam hadis Abu Dzar Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu, dak Nabi SAW kata mereka ni semua orang yang mana beriman. Wa in zana wa in sarak. Walaupun dia ni berzina, walaupun dia mencuri. Abu Dzar tanya Nabi kan banyak kali, wa in zana wa in sarak, mukmin ke? Ya Rasulullah, walaupun dia berzina, walaupun dia beriman. Walaupun dia berzina, walaupun dia mencuri, mukmin ke? Ada kat 3-4 kali Abu Dzar tanya, wa in zana wa in sarak, rahma an fi Abi Dzar. Walaupun Abu Dzar tak suka benda tu. Nampak tak tuan-tuan? Itu menunjukkan bahawasanya orang yang mana dalam hati dia ada tasdik, membenarkan dengan lisan, melakukan amal-amal, tetapi tergelincir melakukan kesilapan di sana sini, walaupun mati dalam keadaan tidak bertaubat, dia masih lagi mukmin. Kalau dia bertaubat, Allah terima. Man taba taballahu alaih. Siapa yang mana bertaubat, Allah akan terima. Kalau dia mati dalam keadaan tidak bertaubat, akidah ahli sunnah wal jamaah ialah dia bergantung kepada masyiatillah, kehendak Allah. In syaa'a 'afa 'anhu, kalau Allah nak, Allah Subhanahu wa ta'ala akan maafkan. Wa in syaa'a 'adzabah, jika Allah Subhanahu wa ta'ala nak, Allah Subhanahu wa ta'ala akan azab dia dulu. Allah Subhanahu wa ta'ala maafkan atas dasar sifat pemurah Allah Ta'ala, rahmat Allah Ta'ala. Dan Allah jika mahu azab, Allah akan azab atas sifat adil Allah Subhanahu wa ta'ala. Nampak tak tuan-tuan? Itu mazhab yang ketiga. Mazhab yang keempat, mazhab Jahmiyah. Mazhab Jahmiyah tuan-tuan, dia kata al-iman huwa ma'rifatul qalbi faqat. Iman ni cukup dengan hati tahu sahaja. Adapun testify dengan mulut, buat amal dengan anggota tubuh, tak perlu, dia kata. Siapa pemuka bagi mazhab Jahmiyah? Iaitu Jahm bin Safwan. Allah Subhanahu wa ta'ala bagi tahu tentang ahli kitab, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Tetapi Allah sendiri kata mereka kafir. Betul tak? Allah sendiri kata mereka kafir. Makrifat ni tidak cukup untuk seseorang itu dikira sebagai satu orang beriman. Untuk selamat daripada kekal di dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak boleh tidak mesti ada tasdik yang betul, yang jazam bahawasanya Allah Subhanahu wa ta'ala ialah Allah, Nabi itu benar, sebagaimana kita jumpa nanti dalam hadis Jibril. Apa itu? Perkara-perkara berkaitan dengan iman.
Cuma ulama kita, kita akan bagi tahu nanti, mereka khilaf dalam masalah iman tu disyaratkan amal ataupun tidak. Walamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin. Allah cerita tentang orang kafir. Apabila datang kepada mereka dalil-dalil, bukti-bukti, arafu, mereka tahu benda tu benar. Kafaru bihi, walaupun mereka tahu, mereka tetap ingkar. Mereka tetap menyembunyikan kebenaran. Mereka tetap tidak mahu ikut, tidak mahu patuh, tidak mahu taat kepada kebenaran. Allah bukan setakat kata mereka kafir. Fala'natullah 'alal kafirin. Bahkan la'nat Allah ke atas orang yang kafir. Bagaimana kita nak kata mereka inilah orang yang mana beriman? Sebab tu kata para ulama mazhab Jahmiyah dalam isu ini, mereka ada antara mazhab mereka adalah sebatil-batil mazhab. Yang kelima, iaitu mazhab Murji'ah. Murji'ah dia kata, al-iman huwa tasdiqu faqat. Iman ni membenarkan sahaja. Berbeza dengan ma'rifah. Ma'rifah ni sekadar tahu. Kali ikut, al-iman huwa tasdiq. Iman ni membenarkan. Membenarkan iaitu yakinlah. Tetapi dia kata, kalau nak buat maksiat pun tak ada masalah. La tadurru ma'al imani ma'asiyah. Selagi mana orang tu, orang yang mana beriman dalam hati, dia nak buat maksiat pun tidak akan memberi mudarat pada dia. Sebagaimana orang yang kafir, mereka tidak akan dapat manfaat daripada ketaatan-ketaatan mereka. Orang kafir kadang-kadang bulan puasa kan, dia datang dalam keadaan berpuasa, nak cuba test orang Islam punya puasa macam mana. Kita mendoakan kebaikan untuk mereka, tuan-tuan. Tak, bila kita bermuamalat dengan mereka, kita kesian pada mereka, kita cuba terangkan. Tak, kita macam supportlah mereka dengan perbuatan mereka berpuasa, datang iftar dengan kita. Bahkan selepas iftar ada yang semayang dengan kita pula. Bukan kerana iman, bukan kerana tasdik, tapi semayang. Tapi nasib baik bukan mazhab Hambali. Mazhab Hambali, man salla salatana wastaqbala qiblatana. Siapa yang mana sembahyang-sembahyang kami dan menghadap kiblat kami, dia dah kira beriman di situ. Kalau lepas tu dia kata dia bukan Islam, dia murtad, dia boleh dipancung. Berat tak nampak tak? Sebab tu kata mazhab Hambali ni mutasyadid dalam isu ni. Kan saya terjemah semalam pasal isu tarikus salah, dan orang yang mana meninggalkan solat. Fatwa mufti-mufti dulu memang kafir lah kalau cukup syarat, cukup saksi, dibunuh. Tapi sekarang terpaksa guna qawli jumhur. Mungkin siasatan terpaksa. Kalau tak, apa kata orang lain? Tak, kita pergi Jepun itu ramailah orang mana datang. Setiap hari boleh kata ada orang baru datang. Lepas tu solat. Kalau kita Hambali, ambil pedang pancah lalu lepas solat. Iman tak? Tak iman. Pancung lah. Sebab apa? Man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana. Maka dia adalah orang beriman, Nabi kata dalam hadis. Ala kullin, iman dia kata tasdiq faqat. Kalau buat dosa ke apakah, tidak ada mudarat bagi dia. Pada mereka, sebahagian gulat mereka, orang-orang ekstrim di kalangan mereka, Fir'aun beriman. Sebab Fir'aun yakin, nak mati tu yakin. Iblis beriman. Sebab Iblis yakin, yakin lah. Walaupun buat maksiat tak ada mudarat. Sebab yakin Allah Ta'ala tu ialah Allah. Nabi Muhammad tu Nabi. Tak siapa lebih yakin daripada Iblis, tuan-tuan. Atas ta'rif mereka, Iblis juga adalah orang yang mana akan kekal, orang yang akan selamat daripada neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi para ulama jawab, cuba tuan-tuan cari dalam Quran tempat bila Allah sebut iman, Allah tak sebut amilus salihat. Selepas Allah sebut iman, Allah tidak sebut amal salih. Cuba tuan-tuan cari. Mungkin ada, tapi setakat kita tengoknya, alladzina amanu wa amilus salihat. Orang yang beriman dan mendirikan, melakukan amal salih. Sebab apa? Iman itu ada yang batin dan ada yang zahir, iaitu inqiyad. Kita dah bagi tahu kan, amana bila dia mari dengan huruf ba, tak, mari dengan huruf lam, dia menunjukkan kepada tasdiq dalaman, dan dalam masa yang sama akan menatijahkan inqiyad zahiri, iaitu taat patuh kepada perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala pada zahirnya. Syekh kata,
balki tasdiq qalbi ke sath amanu wa amilus salihat ka lafaz har jagah laga hua hai. Nabi sallallahu dalam setiap tempat apabila datang perkataan amanu mesti akan datang dengan perkataan amilus salihat. Itu menunjukkan bahawasanya semata-mata tasdiq tidak boleh, dia mesti kena ada amal juga. Cuma bila it comes to amal, adakah kalau orang yang mana melakukan dosa tu kafir terus sebagai kata, sebagaimana kata Khawarij dengan Mu'tazilah, ataupun orang yang mana tidak melakukan orang yang mana melakukan dosa dia masih lagi mukmin tetapi dia asi? Hak tu ialah akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Itu tafsir yang kita akan jumpa insya-Allah selepas ini. Mazhab yang ke-6 sekarang, iaitu Karramiyah. Mazhab Karramiyah, dia kata apa? Iman iqrar bil lisan faqat, iaitu cukup dengan mulut sahaja walaupun dalam hati tidak membenarkan. Pada mereka munafiqin akan masuk syurga lah sekali. Sedangkan ini juga mazhab yang batil. Allah sebut innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang munafiqin mereka akan duduk di dalam neraka yang paling bawah sekali. Bahkan Allah Subhanahu wa taala sendiri bagi tahu dalam Quran suratul Hujurat, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Ini bukan surah Hujurat, surah lain. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimumin. Ada orang mana sebut dengan mulut mereka, yaqulun, mereka kata amanna billahi wal yaumil akhir, kami beriman dengan Allah, kami beriman dengan hari kiamat. Allah sendiri nafikan wa ma hum bimumin, mereka bukan orang beriman. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Ketika mana munafikin datang, mereka kata kami bersaksi engkau ialah rasul Allah. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluh. Persaksian mereka, lisan ikrar mereka tu betul, Allah tahu kamu ialah rasul. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluh. Tetapi wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Tetapi Allah bersaksi bahawasanya orang-orang munafik ialah orang-orang yang dusta. Dalam ayat yang lain Allah kata qalatil arabu amanna. Orang-orang Arab, Arab Badui, dia kata kami beriman. Qul, wahai Muhammad, bagi tahu mereka lam tu'minu, kamu masih belum beriman lagi, iaitu bukan iman yang hakikilah. Walakin, tetapi qulu aslamna, bagi tahu bahawasanya kami baru masuk Islam saja. Mungkin Arab, orang-orang Badui itu ialah munafiqin. Dalam surah Taubah Allah cerita bahawasanya di Madinah dan di sekitar Madinah ada orang-orang munafiqin yang mana Nabi SAW tidak tahu. Dan Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui. Sebab tu bila orang-orang Arab Badawi datang bagi tahu Nabi, amanna, kami beriman. Qul, wahai Muhammad, bagi tahu dulu, jangan cepat sangat nak mengaku beriman. Lam tu'minu, belum confirm lagi. Walakin, tetapi qulu aslamna, kami dah masuk Islam dah. Bila masuk Islam, ikrar dengan lisan, maka terselamatlah harta mereka, jiwa mereka, dah, maruah mereka, darah mereka daripada diceroboh. Hak tu tak ada masalah. Itu dari sudut keduniaan kami bagi. Tapi untuk akhirat, selamat daripada neraka, kekal dalam neraka, masuk syurga ataupun tidak, hak tu kerja Allah Ta'ala. Dia lebih tahu apa yang ada di dalam hati kamu. Tadi yang keberapa? Ke-6. Yang ke-7, mazhab Imam Abu Hanifah rahmatul alaih dan orang yang mana bersama dengan mereka. Disebut oleh ulama-ulama salaf, mereka ini sebagai murji'atul fuqaha. Murji'atul fuqaha, dia tak sama dengan murji'ah yang asli tadi. Murji'ah yang asli tadi, dia kata semata-mata tasdiq. Beramal tak beramal, tidak memberi mudarat. Confirm syurga, no neraka untuk mereka. Tak ada neraka untuk mereka. Cuma, mazhab Imam Abu Hanifah rahmatullahi alaih, yang mana ditentang oleh mazhab yang akan datang selepas ni, dia kata iman ni ialah at-tasdiq bil janan faqat, iaitu membenarkan dengan hati sahaja. Amal bukan syarat. Iqrar kenalah. Kalau mereka boleh bercakap dan seumpamanya nak masuk Islam, kena iqrar lah. Tetapi amal ni bukan syarat untuk iman itu sah. Amal ini hanya sebagai decoration bagi iman.
Nampak tak? Orang yang tidak solat, tidak puasa, tidak haji, tidak buat apa-apa langsung sepanjang hidup dia. Tapi dia kata, Allah SWT itu benar, aku beriman dengan Allah, dia syahadah, tak beriman dengan Nabi, rukun-rukun iman itu semua dia beriman. Tasdik ada dalam hati. Bila mati, kata Imam Abu Hanifah rahmatullahi alaih, dia ialah satu orang mukmin. Akan masuk syurga. Walaupun tidak melakukan apa-apa, apa-apa amal. Dia kata iman ni ialah, dia kata amal ni ialah sebagai penyempurna, sebagai pelengkap, bukan syarat. Dan iman di sisi mereka ialah satu benda yang basit, satu benda yang simple. Bahkan kita akan jumpa nanti tidak bertambah dan tidak berkurangan. Mazhab yang ke-8 iaitu mazhab para ulama hadis dan juga para ulama salaf daripada dulu sampai sekarang. Dia kata iman ialah at-tasdiq bil janan, membenarkan dengan hati, wal iqrar bil lisan, mengiyakan dengan lisan, wal amalu bil arkan, dan beramal dengan batang tubuh kita ni. Itu ikut perintah Allah Taala. Kita dah bagi tahu kan? Sama macam takrif Mu'tazilah, betul tak? Tapi berbeza dalam memahami takrif ini. Mu'tazilah dia mensyaratkan amal. Tetapi apabila orang melakukan dosa besar, mereka menghukum kafir. Ahli sunnah mereka mensyaratkan amal. Tetapi jika ada orang yang mana melakukan dosa besar, mereka tidak akan hukum kafir. Itu beza kita dengan Mu'tazilah dan juga Khawarij. Cuma dalam mensyaratkan amal, amal apa yang jika tidak dibuat akan mengeluarkan seseorang itu daripada Islam? Benda ni khilaf di kalangan para ulama dulu sampai sekarang. Tuan-tuan baca syarah Ibn Rajab terhadap hadis 50 beliau. Hadis yang kedua dan hadis ketiga tuan-tuan akan jumpa. Khilaf dalam masalah tarikus salah. Orang yang mana meninggalkan salah, boleh kata satu kelompok besar salaf. Bahkan dinukilkan ijma' para sahabat. Siapa yang mana meninggalkan salat, kafir. Cuma ada khilaf lepas tu. Meninggalkan solat ni daripada asalnya tidak melakukan solat ataupun sekali-sekala dia tinggal solat kerana malas, itu pun sudah dikira kafir. Ada khilaf lagi. Nampak tak tuan-tuan? Ada orang yang mana sejak dia masuk Islam, dia tak solat-solat. Mungkin dia masuk Islam betul kerana Allah, kerana dia nak kahwin dan seumpamanya, tapi lepas tu dia membesar dalam satu masyarakat yang mana jauh daripada Islam, dak di negara Eropah dan seumpamanya, dak bini dia semayang tapi dia tak semayang, bini dia tak kata apa, tapi dia mengucap la ilaha illallah, dia yakin Islam benar. Dan dia tidak pernah solat daripada awal dia masuk Islam sampailah dia mati. Kafir ke Muslim? Ramai salaf mengatakan dia adalah kafir. Mu'tamad mazhab Ahmad begitu juga. Kemudian ada yang kata kalaulah dia solat tetapi sekali-sekala dia malas, dia tidak solat, hak tu tak jatuh kafir. Tetapi ada yang kata hak tu pun kafir juga. Dan ini merupakan khilaf yang panjang lebarlah di kalangan para ulama. Itu tentang solat. Apabila datang bab puasa, khilaf tu semakin longgar sikit. Ada yang mengkafirkan, ada yang tidak mengkafirkan. Apabila datang bab membayar zakat, ada yang semakin longgar. Ada yang kata kafir, ada yang kata tak kafir. Tuan-tuan boleh baca tafsirannya di dalam syarah hadis 40 oleh Ibn Rajab, hadis nombor 2 dan juga hadis nombor 3. Cuma ada orang kata, bukan ada orang katalah, ulama-ulama kita kata ada salah faham sebenarnya dalam masalah kabirah, melakukan dosa besar, dengan masalah tidak melakukan amal. Dia ialah dua isu yang berbeza. Melakukan dosa besar ialah kegelinciran kita. Tetapi tidak melakukan amal ialah kita tidak cukup syarat. Tuan-tuan faham ke tak? Faham kot. Cikgu, saya selalu bagi contoh cikgu. Cikgu ni orang yang mana dia ada description dia untuk dia digelar sebagai satu guru. Dia kena datang kerja 5 hari seminggu. Masuk kerja pukul sekian. Dia kena mengajar sekian. Dia kena buat kerja sekian. Tapi kalaulah dia datang lambat satu hari tu,
ataupun dia ponteng kelas terus satu hari tak datang-datang, tak bagi tahu bos dia, tak bagi tahu apa. Adakah dia ni dikira sebagai satu orang cikgu ke tak dikira sebagai satu orang cikgu? Ha tuan-tuan, dikira sebagai satu orang cikgu lagilah. Cuma cikgu yang tak ada disiplin. Tapi kalau orang tu hari pertama dia lapor diri, lepas dia tak datang-datang dah, lama mana rasanya orang akan buang dia tuan-tuan? Tak lama rasanya. Pengetua tulis surat, cari tak jumpa, tak datang-datang. Walaupun dia tu telah diiktiraf sebagai cikgu, ada sijil. Tak. Dah diterima oleh Kementerian Pendidikan untuk jadi cikgu. Dia hantar posting. Tapi bila dia tak datang-datang dah, dia akan dibuang daripada tugas cikgu dia. Dan orang takkan panggil dia cikgu lagi lah. Secara umumnya gitu. Jadi tuan-tuan, melakukan kesilapan dan tidak melakukan langsung tanggungjawab ialah dua perkara yang berbeza. Orang yang mana beriman, dia solat, dia menunaikan puasa, dia menunaikan zakat, adakah bermakna dia maksum? Tidak akan buat dosa langsung, hatta dosa besar. Tidak jaminan dia demikian tuan-tuan. Betul tak? Jadi orang yang mana solat, puasa, zakat, dia ialah mukmin. Dia buat haji, dia mukmin. Tetapi kadang-kadang mungkin dia terjebak ke lembah zina. Mungkin dia mencuri. Jadi kerana dia mencuri, kerana dia terjebak ke lembah zina, tidak akan menghilangkan nama iman yang ada dalam diri dia. Dia dipanggil satu orang mukmin, cuma asin. Tetapi orang yang mana walaupun dia tidak melakukan zina, tidak makan riba, tidak mencuri, tak, tidak menderhaka kerugian ibu bapa dia, tapi dia tak solat, adakah dikira sebagai satu orang mukmin? Hak ni kita kata khilaf tadi lah. Tak, di sisi para ulama. Cuma ada satu pendapat lain, cuma pendapat ini pun di kalangan ulama kita, kita rasa itulah yang paling sesuai lah dengan masyarakat kita. Tetapi setengah ulama lain dia kata ini juga murji'ah. Antaranya Syekh Albani rahmatullahi alaih, dia digelar murji'ah oleh sebahagian salafi yang lain. Sebab apa? Sebab Syekh Albani kata orang yang mana kafir ini ialah orang yang mana meninggalkan jinsul amal, tidak buat amal langsung, berbanding dengan orang yang mana kalau ada sekali-sekala dia tak solat, ada sekali-sekala dia tak puasa, dan itu tidak dihukum kafir. Tetapi Syekh Albani rahmatullahi alaih, dia telah digelar sebagai murji'ah. Dan murji'ah ini sebenarnya ialah murji'atul fuqaha. Tuan-tuan boleh baca buku yang ditulis oleh Syekh Bazmul hafizahullah, antara anak murid kanan Syekh Albani juga, tentang difa' dia terhadap isu murji'ah Syekh Albani rahmatullahi alaih. Dan tak silap saya, Abdullah Izzat dia terjemah buku tu dalam bahasa Melayu, Darul Rakhis. Tuan-tuan boleh pergi carilah kalau nak baca. Darul Rakhis. Bukan iklan free, tapi benda ni terlintas dalam saya punya kepala. Saya tengok dia punya Facebook kita, saya rasa dia ada terjemah buku tu dalam bahasa Melayu. Sebab Syekh Albani dia nampak longgar dalam isu ni, tidak mengkafirkan orang yang mana meninggalkan amal, bukan keseluruhan. Jadi dia digelar sebagai murji'ah. Cuma murji'ah di situ bukan murji'ah yang asli hakiki tu, tetapi murji'atul fuqaha, sebagaimana Abu Hanifah kena. Dan memang ini merupakan satu pergaduhan yang besar di kalangan salaf dulu. Bukan benda kecil-kecil. Kitab demi kitab ditulis tuan-tuan, surat demi surat dihantar, dan untuk tanya betul ke kau berpendapat sedemikian. Tapi kalau dengar kau orang Hanafi, dia marahlah. Sebab ustaz-ustaz kita dan ulama-ulama mazhab Hanafi, bila disyarahkan isu mazhab akidah ni dalam masalah amal dan juga dalam masalah melakukan dosa, masalah buat dosa tu kita sama, Abu Hanifah, Syafi'i sama, ulama-ulama hadis sama, cuma dalam masalah amal, mereka kata khilaf itu ialah khilaf lafzi. Khilaf lafzi ni sebenarnya sama, cuma mereka melihat sudut yang berbeza, orang ni tengok sudut berbeza. Abu Hanifah dikatakan memberi ta'rif sedemikian kerana dia ingin lawan golongan ekstrim Mu'tazilah dan juga Khawarij yang mengkafirkan. Adapun Imam Syafi'i rahmatullahi alaihi, dia kata iman ni mesti daripada tiga benda: tasdik dalaman, ikrar dengan lisan dan juga amal, untuk lawan golongan ekstrim daripada golongan murji'ah. Jadi mereka melihat pada sudut berbeza, tapi sebenarnya sama.
Tapi saya tiap-tiap kali saya dengar ustaz saya cakap sama, saya kata tak sama. Tak sama. Sebab khilaf dalam bab solat tu besar, tuan-tuan. Khilaf dalam bab solat tu besar. Walaupun itu bukan pendapat majoriti mazhab empat, itu ialah pendapat mazhab Imam Ahmad hatta sampai sekarang. Dalam kitab-kitab fiqah mereka, mereka sebut bila satu orang itu tidak solat, dipanggil oleh imam ataupun naib imam, kemudian disuruh solat, bila tak solat zuhur, diberi muhlah untuk solat solat dalam waktu asar. Mungkin dia takwil, dia nak jamak dan seumpamanya. Jadi kalau tak solat juga kerana malas, bukan kerana engkar, dia akan dibunuh pancung sebagai satu orang murtad. Memanglah dari sudut mazhab yang empat, itu bukan qaul yang mana masyhur. Tetapi dari sudut salaf, sebelum istiqrar empat mazhab, itu merupakan qaul yang masyhur. Bahkan dinukilkan ijma'. Tapi nukil ijma' tak kuatlah, tuan-tuan. Sebab ada tiga mazhab lagi lawan. Nampak tak? Jadi ala kullin, itu bukan kerja kita lah. Itu bukan kerja kita, tuan-tuan. Cuma kena berhati-hati juga. Takut orang, oh tak apalah, dia asalkan dia la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, walaupun dia tak semayang, tak solat, masuk syurga juga nantilah sekali. Tapi pendapat yang kata kalau kafir, iskal juga, tuan-tuan. Sebab akan keluar daripada neraka orang yang mana dalam hati dia ada mithqalu dzarratin min iman. Orang yang mana dalam hati dia ada walaupun sebesar zarah iman. Dan sebesar zarah iman tu secara zahirnya ialah beriman dengan Allah tu lah. Nampak tak? Beriman dengan Allah, beriman dengan Nabi, beriman dengan kitab. Tidak mendustakan. Ala kullin, bukan kerja kita, tuan-tuan. Itu pendapat jumhur ulama salaf. Habis dah lah ke 10. Nampak? Kau sikit lagi? Boleh tak sikit lagi? Tak payah, esok pula. Lusa pula letih lah. Tapi sebab ada dalam muka surat saya ni, ada 4 muka surat lagi sebelum nak masuk hadis. Tapi tak apalah, dah lah kita sambung sikit dalam 15 minit, 20 minit gitu tak sebelum ni, dan kita akan baca hadis. Wallahu ta'ala ala wa'alam bisawab. Lepas ni dengan akidah pula tak? Syarah tahawiyah kan? Masya Allah. Kalau tak ingat lagi minggu depan, kalau saya tanya memang berat lah. Dah 2 jam dah ni. Kemudian dengar akidah pula lepas ni. Tak ingat lagi memang berat dah. Hadarussalam. Baitussalam. Hayyakumullah, Syekh.